Selamat pagi dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Mohan Syed Asami. Sidang Parlimen ke-14. Semalam, sesi penggulungan titah raja oleh 25 kementerian telah pun selesai selepas sesi jawab lisan. Dan dalam jawab lisan semalam, isu peruntukan bencana dan pembayaran allowance kepada guru kelas agama dan fardu ain kafah dibangkitkan di dalam Dewan. Berkenaan peruntukan bencana, RM50 juta ringgit telah dibelanjakan untuk perolehan aset bagi menghadapi musim tengkujuh pada tahun ini. Peruntukan itu merangkumi pembelian bot alfabia, bot penyelamat pelbagai saiz, pacuan 4 roda, lori 5 dan 7 tan. Mengenai peruntukan khusus kepada pertubuhan bukan kerajaan, NGO yang terlibat dalam membantu mangsa-mangsa banjir, jelas akan diberikan peruntukan sekiranya kerajaan mempunyai dana yang mencukupi. Baik, berkenaan dengan kafah, pembayaran allowance kepada guru kelas agama dan fardu ain kafah kekal. Pada masa yang sama, jelas Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Fuzia Saleh, satu kajian menyeluruh sedang dilaksana bagi menaik taraf guru kafah ke dalam skim perjawatan tetap. Dan ketika ini, kerajaan memperuntukkan allowance bagi guru kafah yang berjumlah RM900 serta caruman KWSP sebanyak RM117 bagi setiap guru. Sehingga kini, 5,609 premis melaksanakan kelas kafah melibatkan 31,460 guru dan jumlah murid yang mengikuti program kafah di seluruh negara pula seramai 973,555 murid. Dan dalam pada itu, berhubung dengan soalan tambahan daripada Wakil Papan Ahmad Hassan, berhubung ada guru kafah di Sabah yang mendapat allowance kurang daripada RM100 dan ini merupakan jawapan yang berhormat Menteri, di mana Timbalan Menteri, di mana ia akan dibuat kajian secara menyeluruh. Baik. Sidang hari ini akan dimulakan dengan waktu pertanyaan-pertanyaan menteri atau lebih dikenali sebagai MQT, iaitu sebanyak 3 soalan dan seterusnya diikuti dengan waktu pertanyaan jawab lisan. Baik, antara soalan-soalan MQT pada hari ini adalah berkenaan dengan laporan tambahan jawatankuasa reformasi institusi yang telah pun diserahkan kepada Majlis Penasihat dan Jabatan Perdana Menteri dan bilakah ia akan didedahkan kepada Ahli Parlimen dan juga orang awam. Persoalan ini telah pun dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Petaling Jaya Maria Chin Abdullah kepada Perdana Menteri dan bagi mewakili Perdana Menteri ia akan dijawab oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Liu Yu Keong. Dan soalan dua MQT adalah berkenaan dengan projek LRT3 serta kadar dan spesifikasi baru yang akan dipraktikkan dalam pembinaan LRT3 yang dibangkitkan oleh Ahli Parlimen daripada Kepala Batas Dato' Sri Rizal Amerikan Naina Amerikan yang meminta Menteri Kewangan untuk menjawab persoalan ini dan persoalan ini dijangka akan dijawab oleh Menteri Kewangan sendiri iaitu Lim Guan Eng. Baik, kepada anda yang ingin mengikuti persidangan Dewan Raya, anda boleh melalui laman sesawang myclick.rtm.gov.my atau melalui aplikasi telefon pintar RTM Mobile. Baik, kita terus ke persidangan Dewan Raya hari ini. Saya menjemput Yang Berhormat Petaling Jaya untuk mengemukakan soalan. 1 minit. Terima kasih. Sebelum saya memulakan soalan, boleh saya mengalu-alukan kedatangan SMK Putra Kangga Polis, pelajar-pelajar tingkatan 6, saya dan YB Hatta. Terima kasih. Soalan saya ialah meminta Perdana Menteri menyatakan bilakah laporan terakhir dan laporan tambahan jawatan kuasa reformasi institusi yang telah diserahkan kepada Majlis Penasihat Council of Eminent Persons dan Jabatan Perdana Menteri akan didedahkan kepada Ahli Parlimen dan orang awam. Terima kasih. Sila Yang Berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri untuk menjawab dalam tempoh 3 minit. Selamat pagi, Tuan Yang Dipertua. Terima kasih kepada Yang Berhormat Petaling Jaya. Tuan Yang Dipertua, terpulang terlahir jawatan kuasa pembaharuan institusi atau Institutional Reform Committee RRC telah pun diserahkan kepada Majlis Penasihat Kerajaan atau Council of Eminent Persons CEP pada 17 hari bulan Julai tahun ini. Selanjutnya, laporan jawatan kuasa tersebut telah pun diserahkan kepada Jabatan Perdana Menteri dan ahli-ahli jawatan kuasa tersebut telah pun berjumpa dengan Perdana Menteri pada 19 hari bulan Julai tahun ini untuk menyampaikan cadangan-cadangan yang terkandung di dalam laporan akhir jawatan kuasa tersebut. Dengan penyerahan laporan ini, Tuan Yang Dipertua,
jawatan kuasa tersebut telah pun mencapai mandat ataupun mandat mereka sebelum tempoh 100 hari yang telah pun ditetapkan tamat. Laporan terakhir ini mengandungi cadangan-cadangan pembaharuan yang merangkumi pelbagai institusi-institusi utama di negara kita. Jawatan kuasa tersebut kini dalam proses menyampaikan laporan tambahan mereka yang akan diserahkan sebelum tempoh tersebut tamat. Dengan izin Tuan Dipertua, memenangkan laporan dan juga cadangan jawatan kuasa ini melandaskan kepada 60 janji jangka masa panjang yang terkandung di dalam buku harapan, maka kerajaan kini dalam proses meneliti laporan jawatan kuasa ini sebelum sebarang keputusan diambil. Keputusan untuk mendedahkan laporan ini secara umum akan dibuat setelah laporan ini dibincang secara terperinci oleh Jemaah Menteri dalam masa terdekat ini. Sekian, terima kasih. Saya jemput Yang Berhormat Paling Jaya kemukakan soalan tambahan pertama dan tempoh 30 saat. Soalan tambahan, adakah dalam rancangan kerajaan untuk terlibat CSO, akademik dan lain-lain pihak berkenaan untuk berbincang show-show yang disampaikan dan institusi mana yang akan diutamakan? Terima kasih. Sila Yang Berhormat Menteri. Terima kasih kepada Yang Berhormat Petaling Jaya atas soalan tambahan yang ke berhadapan ini. Untuk makluman Yang Berhormat Petaling Jaya, pelibatan civil society ini ataupun NGO serta ahli-ahli akademik dan juga pihak-pihak yang berkepentingan ataupun orang awam yang berkenaan akan dilakukan apabila kerajaan ataupun telah Jemaah Menteri telah memutuskan hala tuju laporan ini. Seperti yang saya telah pun maklumkan tadi, laporan jawatan kuasa pembaharuan institusi ini telah pun ditaklimatkan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada 19 hari bulan Julai 2018. Jadi buat masa ini kerajaan kini sedang dalam proses meneliti laporan jawatan kuasa ini sebelum seberang keputusan diambil. Izinkan saya Tuan Yang Dipertua menerangkan secara ringkas proses kerja yang akan dilalui sekiranya keputusan dibuat untuk menyerahkan laporan jawatan kuasa pembaharuan ini untuk pertimbangan Jemaah Menteri. Jemaah Menteri boleh membuat keputusan untuk mengarahkan mana-mana pihak ke Tuan Dipertua atau Kementerian Berkenaan untuk melaksanakan cadangan-cadangan tersebut. Pada peringkat kementerian pula, cadangan tersebut akan diperincikan secara dasar dan akan diadakan konsultansi di antara menyuruhlah dengan pihak yang berkenaan seperti ahli-ahli akademik, civil society organisation, NGO, pakar industri dan ahli-ahli pakar subjek ataupun subject matter expert dengan izin agensi kerajaan yang berkaitan, pusat pemikiran think tanks dan juga pakar ekonomi dan kewangan. Jadi setelah saja selesai konsultasi tersebut, maka stakeholder dengan izin Tuan Dipertua dan juga kementerian akan memutuskan dasar the policy directions of this matter. Dengan izin, dan setelah perkara ini selesai, ia akan dibawa kepada Jemaah Menteri untuk di luluskan dan juga pihak Jabatan Guaman, Peguam Negara untuk tindakan selanjutnya. Terima kasih. Terima kasih. Yang Berhormat Jeli, soalan tambahan kedua. Dato' Yang Dipertua, jawatan kuasa ini dialu-alukan dan ia adalah penting. Dalam konteks tersebut, adakah Yang Berhormat bercadang untuk memperakukan kepada Jemaah Menteri bahawa sebelum dimutamakan, ia dirujuk kepada Parlimen, mungkin select committee di Parlimen supaya ahli Parlimen dapat memberi input kepada jawatan kuasa ini. Terima kasih kepada Yang Berhormat Jeli. Cadangan daripada Yang Berhormat Jeli ini amatlah penting kerana selain daripada institusi yang telah pun dikemukakan, termasuk juga reformasi di Parlimen ini. Yang 8 institusi yang telah dikenal pasti untuk diteliti, dicadangkan untuk pembaruan ialah
seperti parlimen yang telah pun diterangkan, termasuk juga pemisahan peguam negara dan juga pendawa raya dan juga Suruhanjaya Penjagaan Rasuah dan Polis Immigration, Suruhanjaya Multimedia dan Komunikasi dan juga Suruhanjaya Pilihan Raya. Jadi dalam konteks parlimen ini, mereka telah pun memberi cadangan yang sepenuhnya dan pihak kerajaan setakat ini dalam proses untuk meninjau seterusnya, dan saya rasa laporan itu akan didedahkan kepada ahli-ahli parlimen di sini nanti, dan saya akan mengambil maklum cadangan yang telah pun diberikan oleh Yang Amat Berhormat Subhan. Terima kasih. Sekarang saya jemput Yang Berhormat Kepala Batas. Terima kasih Tuan Dipertua. Saya mohon daripada Yang Amat Menteri untuk dimaklumkan kepada Dewan Yang Mulia ini berkaitan dengan projek LRT3. Berapakah jumlah keseluruhan yang wajar dibayarkan kepada rakan pelaksana projek atau PDP dan projek LRT3 dengan kadar yang baru, skop dan spesifikasi yang baru, apakah pihak kerajaan melihat kewajaran untuk membuka tender semula? Terima kasih. Sila Yang Berhormat Menteri Kewangan untuk menjawab dalam masa 3 minit. Terima kasih Datuk Yang Bertua, Yang Berhormat daripada Kepala Batas. Datuk Yang Bertua, rakan pelaksana projek atau dengan izin PDP, projek delivery partner, dilantik untuk projek LRT3, diberi fee sebanyak 6% daripada jumlah kontrak kerja atau work packages yang ditawarkan kepada kontraktor-kontraktor yang berjaya dalam bidaan kontrak-kontrak kerja tersebut. Semasa pentadbiran kerajaan terdahulu, fee asal PDP dianggarkan berjumlah sebanyak RM948 juta. Sebagai sebuah kerajaan yang bertanggungjawab, Kerajaan Pakatan Harapan telah meneliti semula kos projek tersebut dengan rapi, membenarkan projek ini melibatkan jaminan kerajaan dan secara tidak langsung memberi implikasi kewangan kepada kerajaan. Kerajaan Pakatan Harapan telah berjaya mengurangkan jumlah kos keseluruhan projek LRT3 daripada RM31.65 bilion kepada RM16.63 bilion atau penjimatan RM15 bilion, sebanyak 47% daripada anggaran kos asal. Antara langkah utama yang diambil untuk mengurangkan dan merasionalisasi kos projek ini termasuk: 1. Mengurangkan jumlah tempahan daripada 42 set kereta api 6 coach kepada 22 set kereta api 3 coach. Berdasarkan kajian pelaksanaan projek LRT3, 22 set kereta api 3 coach ini sudah memadai untuk menampung jumlah penumpang yang dijangkakan menggunakan perkhidmatan ini sehingga tahun 2035. Sebelum sebarang penambahan jumlah set kereta api 3 coach dilaksanakan. 2. Mengurangkan saiz pembinaan pengkalan kereta api LRT berikutan bilangan kereta api LRT yang dikurangkan. 3. Mengubah suai dan mereka bentuk stesen LRT mengikut piawaian jajaran LRT Kelana Jaya dan bukannya mengikut saiz stesen MRT yang lebih besar. 4. Menangguhkan pembinaan 5 stesen yang dijangkakan mempunyai jumlah penumpang yang rendah sehingga terdapat keperluan untuk membina stesen-stesen tersebut. Pembinaan stesen-stesen akan dibatalkan adalah Lian Ho, Temasyah, Sirim, Bukit Raja dan Bandar Botanik. 5. Membatalkan pembinaan terung sepanjang 2 km untuk laluan LRT dan stesen LRT bawah tanah di Persiadan Hishamuddin Shah Alam. 6. Melanjutkan garis masa untuk menyiapkan projek LRT 3 dari tahun 2020 ke 2024 untuk mengurangkan lagi kos pembinaan yang asal ni dinaikkan untuk mempercepatkan tempoh siap projek tersebut. Sehubungan ini, kerajaan melalui Prasarana Malaysia Berhad telah memutuskan supaya projek LRT 3 dirunding semula sebagai kontrak harga tetap atau fixed fee contract. Ini akan memastikan bahawa harga akan terikat kepada harga yang ditetapkan. Dengan kata lain, fee yang dibayar pada 6% di bawah kadar lama kepada PDP tidak wujud lagi. Dan oleh kerana kos pampasan dan bayaran adalah amat tinggi, tender ini tidak dicanang untuk ditender semula. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan pertama Yang Berhormat Kepala Batas. Saya lihat bahawa cost overrun ini bukan entirely ataupun disebabkan oleh syarikat prasarana saja, tapi juga oleh kerana kegagalan syarikat PDP untuk melaksanakan obligasi fidusiri
ataupun fiduciary duty, termasuklah untuk dari segi untuk memantau projek WPC-nya, kena mengemukakan PCE, dan juga yang paling penting ialah dia tanda tangan kontrak untuk melaksanakan projek itu di bawah 9 bilion. Berarti PDP gagal. Jadi sebab itulah soalan saya, apakah kewajaran dengan skop kerja yang baru, dengan harga yang baru, dengan spesifikasi baru untuk terus mengekalkan PDP yang sama, bukankah lebih wajar untuk dibukakan tender bagi mendapatkan kontraktor-kontraktor yang lain yang jauh lebih kompetitif barangkali, kerana mereka dah gagal? Dan yang paling penting ya, ia secara tak langsung akan memberi apa nama perolehan, proses perolehan yang dilihat lebih telus. Terima kasih Menteri. Sila Yang Berhormat Menteri. Terima kasih. Sebenarnya seperti yang saya sebut tadi, dari segi pampasan yang dibayar adalah melebihi 4.2 bilion ringgit. Sekiranya kita hendak memanggil tender semula yang baru. Dan ini saya rasa satu kos yang terlalu berat untuk ditanggung oleh pihak kerajaan. Tapi PDP gagal to comply. Ya, tapi gagal to comply itu satu. Mengapa pula kerajaan lama bersetuju untuk menaikkan kos? Kerana seperti yang dimaklumkan sebelum ini, semua pun yang disebut oleh Yang Berhormat 9 bilion. Tapi bila dia melebihi 9 bilion, ia telah diterima oleh kerajaan lama. Dan sampai 15 bilion. But the failure of PDP to comply. Ini bukanlah cara untuk berbahas. Biasa MQT, jawab, yeah. Kerana sampai 15 bilion. Dan itu menunjukkan bahawa kalau sekiranya itu kegagalan dari pihak PDP, mengapa pula apabila pada bulan Mac, Prasarana sendiri pun telah memohon untuk mendapat tambahan dari segi pinjaman kepada 31.65 bilion ringgit. Bermakna sekiranya PDP fail to comply, kita harus berdepan dengan PDP. Tidak, ini diterima, sebab ini kita pohon pinjaman ditambahkan lagi. Oleh sebab itu, dalam keadaan sedemikian, sungguh pun yang PDP siapa pilih, saya rasa Yang Berhormat Kebatas saya tahu siapa pilih, itu PDP. Dan yang keadaan sedemikian, kita hanya boleh mengkaji semula supaya kita boleh kurangkan kos. Tak ada pilihan. Kalau kita tak teruskan, itu ada masalah, tak ada RRT yang amat diperlukan. Kedua, kita kena bayar 4.2 bilion. So, itu sebab kita cari jalan tengah di mana kita tidak perlu bayar pampasan, kita boleh ada RRT3 untuk rakyat Lembah Klang dan pada masa yang sama dapat kurangkan kos sebanyak 47%. Ini sebenarnya satu kejayaan besar kepada Kerajaan Pakatan Harapan. 15 bilion ringgit telah berjaya diselamatkan untuk rakyat Malaysia. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan kedua di sebelah sini. Ada soalan tambahan kedua? Tak ada sebelah sini. Ya. Terima kasih. Silakan. Pasti salah. Terima kasih Tuan Yang Pertua. 30 saat. Ya. Dengan izin. Can you say reducing the scope and reducing the project? Reducing the project as a result you mengurangkan bajet, adakah itu boleh dikatakan penjimatan? You not buying the same thing, you buying a smaller thing, of course less budget. Yang kita nak tanya ni kebolehan kerajaan menjimatkan bajet. Silakan Man. Terima kasih Yang Berhormat. Saya rasa semua pun Yang Berhormat tak faham. Seperti yang saya telah jelaskan tadi, bahawa bila kita lihat tentang skop projek yang dilaksanakan, kita mahu RRT3 boleh terus berjalan. Dan bila kita kurangkan, itu tidak bermakna keberkesanannya akan terjejas. Kita akan pastikan ia akan memenuhi standard-standard PRN yang ditetapkan. Dan yang lebih penting, Datuk Yang Pertua, kalau kita lihat skop asal, dia RRT tapi dia stesen macam MRT. Mengapa kita cakap kalau pakai baju ukur badan? Mengapa kita bila buat RRT nak stesen sebesar MRT? Apa maksudnya? Bukankah ini satu pembaziran yang kita tidak perlu tanggung buat masa ini? Boleh mencelah. Dan mau tak mau kita kena. Boleh mencelah. Menteri ada 2 minit 30 bahawa saat. Bahawa bila kita ya, lihat boleh mencelah kapasiti penumpang yang boleh yang wujud apabila MRT 1
ataupun LRT 1 dilaksanakan, kita lihat dari segi kapasiti tidaklah mencapai unjuran yang dianggarkan. Oleh sebab itu, marilah kita lebih berhati-hati. Kita janganlah menyatakan bahawa oh, kita akan dapat 50,000 atau berapa ramai penumpang. Kita buatlah seberapa yang kita dapat. Oleh sebab itu, kita buat nak jadi negara dari maju, world class, first world. Sekiranya itu, ada tambahan, kita boleh ada tambahan penumpang. Kita boleh tambah coach-coach kemudian. Dan saya rasa ini lebih cermat. Ini lebih berhati-hati. Dan Pulau Pinang tu besar pula. Cara berkhidmat ini bukan sahaja jimatkan wang, tapi nak pastikan satu cost effectiveness yang lebih berkesan. So saya rasa yang penting ialah kita boleh masih boleh sampaikan atau kita masih boleh deliver dengan izin. Boleh sampaikan satu sistem LRT untuk rakyat Lembah Klang dengan cost yang paling economical. So itulah saya rasa hasrat pihak kerajaan, supaya ia tidak merugikan rakyat tetapi merupakan satu win-win kepada semua pihak. Sekian, terima kasih. Saya silakan Yang Berhormat Cameron Highlands. Cameron Highlands. Dalam masa satu minit. Tuan Speaker, saya ingin memohon Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan menyatakan sama ada kerajaan akan mengekalkan tabung penyelenggaran Satu Malaysia atau tabung tersebut akan dimansuhkan serta diwujudkan tabung penyelenggaran yang baru, dan serta apakah status projek penyelenggaran Pangsapuri LMC di Cameron Highlands yang telah diluluskan oleh kerajaan terdahulu. Terima kasih. Silakan Pak Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Datuk Yang Dipertua dan terima kasih Cameron Highlands untuk soalan pada pagi ini. Untuk pengetahuan Yang Berhormat Cameron Highlands, peruntukan yang diminta tabung penyelenggaran Satu Malaysia belum lagi dimansuhkan, tetapi telah ditukarkan namanya. Kita gugurkan perkataan Satu Malaysia, ya. Jadi dia jadi tabung penyelenggaraan Malaysia. So jadi permintaan daripada Cameron Highlands mengenai skim ini, ketika ini masih lagi kita laksanakan sampai satu ketika bila satu polisi perumahan yang baru keluar, insya-Allah mungkin ada perombakan dan perubahan, ya. Tapi yang saya dapati bahawa permintaan ini telah dimasukkan pada 24 April 2018 yang telah diluluskan oleh menteri yang dulu, ya. Jadi memandangkan kerajaan baru bertukar ketika itu, dan juga kita dapati bahawa tabung untuk penyelenggaraan ini sudah habis, ya. Sudah habis, dan keadaan sekarang juga kita masih lagi menyemak keadaan kewangan KPKT. Jadi kenapa peruntukan ini tidak seimbang dan sebagainya, kerana bila saya teliti dari segi distribution of permintaan, ya, daripada permintaan peruntukan ini tidak ada satu guideline, tak ada satu capping untuk sesuatu state atau sesuatu tempat. Jadi makanya ianya tidak menyimbangkan permintaan-permintaan ini. Jadi insyaAllah kami akan teliti, walau bagaimanapun kami akan teliti, bajet penyelenggaraan sudah habis. Okey, kalau memandangkan isu ini adalah isu yang genting untuk masyarakat di LMC Cameron Highlands, kita akan pertimbangkan menggunakan bajet yang lain, insyaAllah. Yang Berhormat Cameron Highlands, soalan tambahan. Terima kasih, Puan Menteri. Dalam rombakan yang dikatakan oleh Yang Berhormat Menteri, adakah YB Menteri akan meneruskan syarat permohonan tabung penyelenggaraan yang memerlukan pihak JMB, MC dan PPP yang terpaksa membayar 10% atau 30% untuk rumah kos rendah dan sederhana? Dan kalau boleh, kalau kita sedar bahawa mereka tidak punya kekuatan kewangan sebegitu banyak, saya harap dalam rombakan itu, adakah Menteri akan mempertimbangkan untuk waive syarat tersebut? Terima kasih. Yang Berhormat Menteri. Semangat yang diletak adalah untuk mewajibkan Persatuan Penduduk atau JMC atau JMB, MC atau JMB untuk mengeluarkan sebahagian daripada peruntukannya adalah untuk semangat agar
JMB MC ini ada satu apa keupayaan financial management dalam pengurusan wang kewangan tempat mereka. Walaubagaimanapun KPKT di bawah kepimpinan baru menyedari bahawa kapasiti penduduk di kawasan-kawasan low cost ini mungkin tidak ada kebolehan untuk menguruskan penduduk-penduduk, menguruskan financial management, menguruskan program. Maka ada satu kemungkinan besar dalam rombakan baru ini kita juga ambil kira dari segi pengurusan rumah-rumah kos rendah yang insya-Allah akan distrukturkan lebih dengan lebih efektif dan tidak membebankan penduduk-penduduk di kawasan rumah rendah itu sendiri. Terima kasih. Soalan tambahan boleh kedua di sebelah sini ada soalan? Boleh saya tanya? Tak ada soalan. Sini. Sebelah sini soalan tambahan kedua. Yang di Pertua sini. Oh, sorry. Tang Jaya, Yang Berhormat Tang Jaya. Terima kasih. Satu soalan, adakah kerajaan bersetuju bahawa pilihan raya majlis tempatan juga boleh dilaksanakan di tempat misalnya Petaling Jaya, Shah Alam atau Subang kerana majlis bandaraya sudah mantang dan boleh menjalankan sebagai pilot test? Terima kasih. Sila Yang Hormat Menteri. Walaupun soalan ini tidak berkaitan dengan rumah LMC Cameron Highlands walaubagaimanapun so saya cuma nak menjawab sikitlah kepada apa Petaling Jaya. Local government elections penting kerana kita mengamalkan demokrasi penuh. Jadi first, second and third level government yang izin. Walaubagaimanapun, kalau saya kaitkan dengan penduduk di rumah kos rendah ini, satu program kesedaran awam harus kita laksanakan agar mereka juga ini faham apakah konsep local government election, apakah peranan mereka dan bagaimana mereka nak buat pemilihan. Jadi ini yang saya perlukan masa untuk memberikan program-program kemasyarakatan agar penduduk-penduduk di kawasan low cost ini faham tentang konsep local government. Tempat-tempat yang matang seperti PJ adalah apa community yang sudah mature mungkin boleh menerimanya lebih awal, tetapi kita harus seragamkan dengan penduduk-penduduk yang kategori yang lain juga. Terima kasih. Terima kasih, Tuan Menteri. Jadi tamatlah ketika ini sesi pertanyaan-pertanyaan menteri pada hari ini. Pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Saya jemput Yang Berhormat Keluang. Soalan satu. Tuan Yang Dipertua, soalan saya nombor satu. Jemput Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Keluang dan juga Datuk Yang Pertua. Untuk makluman Ahli Yang Berhormat, kerajaan bercadang untuk mengurangkan bilangan hari cabutan khas pada tahun 2019. Untuk semua syarikat nombor ramalan iaitu Magnum Corporation Sdn Bhd, Sports Toto Malaysia Sdn Bhd, Pan Malaysian Pool Sdn Bhd, Tan Ma Chai, Sarawak Turf Club, Sandakan Turf Club dan Diri One Corporation Sdn Bhd seperti yang diminta oleh masyarakat agar ia tidak menambahkan lagi bebanan kewangan kepada rakyat. Dasar baru ini akan diumumkan dalam Belanjawan 2019 pada 2 November 2018. Cabutan khas diluluskan oleh kerajaan sebagai tambahan kepada cabutan biasa untuk mendapatkan sumber kewangan bagi tujuan-tujuan yang telah dipersetujui. Untuk tahun 2018, sebanyak 22 kali cabutan khas diluluskan dan diadakan pada tarikh yang serentak di seluruh negara. Pengurangan bilangan cabutan khas ini adalah langkah awal kerajaan untuk mengurangkan bilangan hari perjudian agar aktiviti perjudian ini tidak mendatangkan masalah sosial seperti ketagihan judi melampau. Itulah sebabnya kerajaan tidak berniat untuk meluluskan sebarang lesen bagi menambahkan aktiviti perjudian seperti perjudian pertaruhan sukan kepada Escort Sports Sdn Bhd ataupun kepada mana-mana operator bagi menjalankan aktiviti ini. Seperti yang dimaklumkan sebelum ini, Kementerian Kewangan pernah bersetuju mengeluarkan semula lesen Bukis Escort Sports Sdn Bhd pada 13 Januari 2010. Walau bagaimanapun, kelulusan pembaruan lesen tersebut ditarik balik pada 5 hari bulan Oktober 2010. Security deposit yang dikemukakan oleh Escort Sports Sdn Bhd sebanyak RM10 juta dalam bentuk bank guarantee pada 6 hari bulan April 2010 juga telah dipulangkan secara keseluruhan kepada Escort Sports Sdn Bhd pada 5 Oktober 2010. Dan pihak kerajaan baru tidak bercarang untuk mengulangi
apa yang dibuat oleh kerajaan lama. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan yang berhormat keluar, silakan. Tuan Yang Dipertua, terima kasih atas jawapan Yang Berhormat Menteri. Kita faham bahawa cabutan khas yang dimula dengan tujuan tertentu ini sebenarnya adalah untuk dapat hasil yang lebih untuk membantu mangsa wabak Nipah pada tahun 1999. Walau bagaimanapun, insiden itu pun sudah berlaku pada 19 tahun yang lalu. Maka cabutan khas masih diteruskan hingga sekarang. Iaitu saya minta Menteri Kewangan menjelaskan berapa cukai tosa, walaupun kita tak asingkan cukai ini, cukai perjudian ini daripada cukai lain. Cukai tosa dengan izin sin tax ini, berapa sudah dikutip di bawah cabutan khas setiap tahun pada 19 tahun yang lalu, dan macam mana kerajaan dulu, kerajaan lama menggunakan cukai tosa ini pada masa yang lalu. Terima kasih. Silakan. Terima kasih, Dato' Yang Pertua. Pada awal ni, apabila cabutan khas dimulakan pada tahun 1999, sebanyak 80.4 juta ringgit telah dikutip. Dan untuk tahun 2017 adalah berlaku kenaikan, ia tambah kepada 238 juta ringgit. Secara purata ialah dalam lingkungan 20 juta ringgit sejak 200 juta ringgit, minta maaf. Secara purata ialah sebanyak 200 juta ringgit sejak tahun 1999, iaitu setiap tahun secara purata 200 juta ringgit. Dan di sini tujuan wang akaun ini adalah seperti berikut: menampung atau membiayai program, projek dan aktiviti sukan, kebajikan sosial, kebudayaan dan kesihatan yang memberi manfaat kepada masyarakat dan negara, seperti dalam garis panduan penggunaan wang akaun amanah sumber khas Kementerian Kewangan, menampung perbelanjaan penyelidikan, pembangunan dan latihan berkaitan aktiviti pengawalan perjudian, lain-lain perbelanjaan yang berkaitan dengan tujuan akaun ini yang diperlukan oleh jawatankuasa akaun, pelaburan dan simpanan tetap yang ditadbirkan oleh Jabatan Akaunten Negara Malaysia, dan juga aktiviti yang diluluskan oleh Menteri Kewangan. Terima kasih. Soalan tambahan. Beluran dulu. Terima kasih. Datuk Yang Dipertua, saya mendengar ucapan daripada Yang Mahu Menteri bahawa mengurangkan jadual nombor ramalan ini adalah untuk mengurangkan masalah sosial. Tapi sebenarnya jika itu matlamatnya, pada ketika ini, walaupun tidak ada tambahan kepada jadual ramalan nombor ini, kerajaan masih mengizinkan cabutan dua kali seminggu untuk semua Toto, Damaca, Magnum ini. Maknanya kalau tujuan untuk mengurangkan masalah sosial, dia tidak akan dapat mencapai matlamat sedemikian kerana adanya ramalan yang berjadual tanpa ramalan yang tambahan yang diluluskan oleh kerajaan. Soalan saya, sama ada kerajaan bercadang jika matlamat untuk mengurangkan masalah sosial, bercadang untuk membatalkan semua cabutan-cabutan nombor ramalan ini untuk mencapai matlamat mengurangkan masalah sosial di kalangan rakyat Malaysia. Mungkin yang terima kasih soalan tambahan yang berhormat. Saya mengulangi jawapan yang saya buat tadi, iaitu itu berkaitan dengan cabutan khas. Dan saya percaya Yang Berhormat semasa menjadi Timbalan Speaker pun ada dengar banyak ucapan daripada ahli-ahli parlimen berkaitan dengan cabutan khas, di mana ada banyak permintaan bahawa ia dapatlah dikurangkan. Dan seperti mana yang saya sebut tadi, ini adalah cadangan untuk mengurangkan cabutan khas yang akan diumumkan dalam belanjawan yang akan dibentangkan pada 2 hari bulan November. So di sini tentu Yang Berhormat tanya tadi, mengapa tak buat sekarang? Kita adalah sebuah kerajaan yang bertanggungjawab. Kita nak berikan persiapan, masa persiapan. Dan sekiranya Yang Berhormat begitu berminat, tentu kita akan tanya balik, mengapa semasa Yang Berhormat dalam Barisan Nasional dan kerajaan dulu, mengapa tidak buat permintaan sedemikian? Tuan-tuan, soalan tambahan. Dia tak jawab soalan, Yang Berhormat.
terlampau pagi untuk mengeluarkan kata-kata yang tak parlimentari. Ya, Kota Baru. Mungkin satu lagi. Terima kasih. Terima kasih, Yang Amat, Yang Dipertua. Terima kasih, Yang Amat Menteri. Saya pada tahun 2016 amat teruja apabila membaca satu report di dalam roketkini.com yang bertarikh 1 November 2016. Tajuk beritanya, DAP desak kerajaan henti cabutan khas judi nombor ramalan. Ini dalam roketkini.com. Dan dua orang ahli parlimen daripada parti Yang Berhormat, iaitu Yang Berhormat Seremban yang sekarang ini Menteri Pengangkutan, dan mantan Yang Berhormat Keluang, membuat satu PC di parlimen ini mendesak supaya kerajaan dulu menghentikan cabutan khas judi nombor ramalan ini dengan alasan untuk menghentikan amalan ketagihan perjudian, dan yang keduanya mengurangkan bebanan kewangan golongan berpendapatan rendah daripada terjebak ini, di samping menghakis perjudian ini sebenarnya, kata dua orang pimpinan parti Yang Berhormat, membebankan rakyat, menghakis pendapatan boleh guna golongan berpendapatan rendah. Itu pada tahun 2016. Jadi saya nak tanya pandangan Yang Berhormat lah, selaku pimpinan kerajaan pada hari ini daripada parti Yang Berhormat ini. Adakah, kalau Yang Berhormat kata tahun 2019, bajet 2019 ini akan masuk ke perkara ini, adakah Yang Berhormat akan melaksanakan cadangan daripada parti Yang Berhormat pada tahun 2016 untuk menghentikan cabutan khas judi nombor ramalan ini? Mohon penjelasan. Terima kasih. Terima kasih kepada soalan tambahan Yang Berhormat. Saya rasa Yang Berhormat sepatutnya rasa gembira bahawa kerajaan baru sedia untuk kurangkan cabutan khas berbanding dengan cara berbanding dengan kerajaan lama yang mengekalkan bilangan cabutan khas yang sedia ada. Tapi tentulah mungkin atas kepentingan lain, cakap lain. Yang saya sebut sekarang ialah kita akan kurangkan. Ini adalah satu penambahbaikan, dan tentulah apabila kita kurangkan, kita nak lihat kemajuan dalam masa yang akan datang. Seperti yang saya sebut tadi, kita nak berikan persiapan kepada semua pihak. Kita tak mau buat sesuatu yang tergesa-gesa. Dan sekarang kita menyatakan bahawa memang notis akan diberikan untuk mengurangkannya. Bukankah ini lebih baik daripada keadaan sebelum ini, di mana ia dikekalkan, tidak dikurangkan langsung? Saya rasa Yang Berhormat sekiranya adalah seorang Yang Berhormat yang bersikap adil, haruslah memuji usaha dan tujuan murni Kerajaan Pakatan Harapan. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Sekarang kita beralih ke soalan kedua. Saya menjemput Kota Samarahan. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan saya nombor dua. Boleh. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat. Datuk Yang Dipertua, ketiga-tiga projek yang disebut oleh Yang Berhormat Kota Samarahan ini adalah diluluskan dalam rolling plan pertama rancangan Malaysia ke-11. Untuk maklumat, Kementerian sedang meneliti dan mengkaji semula senarai kesemua projek mengikut kategori keutamaan, iaitu kritikal, kurang kritikal dan tidak kritikal, serta akan merujuk kepada unit perancangan ekonomi selaras dengan surat Kementerian Kewangan Malaysia bertarikh 29 Jun 2000. 18. Tetapi secara terperinci, KPM telah melantik perunding dan kini kelulusan penuh pelan bangunan PD telah diterima pada 25 Julai 2018 untuk mulakan tender bagi SMK Muara Tuang. Bagi SK Penggalan Kuat pula, KPM sedang dalam proses mendapatkan kelulusan State Planning Authority, manakala kelulusan penuh pelan bangunan telah diperolehi pada 25 Julai 2018 ini. Proses tender bagi projek ini dijangka selesai pada bulan Oktober 2018. Bagi projek
SMK Sri Samarahan telah diluluskan dalam rolling plan pertama rancangan Malaysia ke-11 dengan kos projek bernilai RM50.1 juta. Projek ini dilaksanakan oleh JKL Sarawak. Skop projek melibatkan 6 bilik laja, 9 unit rumah guru, asrama dan lain-lain kemudahan. Mahkamah mengurus nilai oleh KPM dan EPU telah juga diadakan pada 17 hingga 20 hari bulan April 2018. Walau bagaimanapun, pelaksanaan projek ini sekaranglah tengahlah kita buat kajian dengan akan dirujuk kepada UPU untuk mengenal pasti keutamaan projek ini. Sekian sahaja, terima kasih. Soalan tambahan, Kota Samarahan. Terima kasih atas jawapan Timbalan Menteri. Untuk makluman, ketiga-tiga sekolah ini merupakan sekolah yang amat penting dan amat-amat diperlukan di kawasan Kota Samarahan masa ini. Pada masa ini, senario di Kota Samarahan, kita mempunyai pertambahan pelajar yang begitu hebat. Tambahan sekolah ini tahun 80-an dalam keadaan yang daif. Dan kita melihat banyak senario-senario negatif yang berlaku di sekolah-sekolah ini. Dan perlu pertimbangan segera daripada pihak kementerian. Banyak kelas tergantung, banyak kelas terbang, banyak peralatan kelengkapan sekolah tak ada dan sebagainya. That's why saya merasakan ketiga-tiga sekolah ini boleh dikategorikan sebagai projek kritikal yang perlu dilaksanakan seberapa segera. Jadi saya mohon pertimbangan pihak kementerian, janganlah disebut dalam kajian lagi, sebab kalau SMK Muara Tuang tunggu nak tender aja lagi. SMK Penggalan Kuap tunggu kelulusan state authority lagi. Begitu juga SMK Kota Samarahan. Jadi kita mohon projek ini disegerakan kalau sedapat-dapatnya. Dan soalan tambahan saya berkaitan juga dengan perkembangan sekolah-sekolah daif di Sarawak. Kita juga mohon penjelasan daripada pihak kementerian bagaimana status penambahbaikan, penaik tarafan sekolah-sekolah daif, terutama yang telah pun diroboh sebenarnya, yang diroboh di bawah tahun ini, tapi pelaksanaannya amat-amatlah lambat. SK Asajaya Ulu, SK Kampung Endap, SK Kampung Melayu dan juga sekolah-sekolah lain yang dalam pelancangan buat tahun ini. Belum ada perkembangan lagi setakat ini. Mohon penjelasan daripada Menteri. Ya, Bapak Menteri. Terima kasih Yang Berhormat. Terima kasih Datuk Speaker. Saya setuju denganlah pandangan Yang Berhormat Kota Samarahan. Bagi saya, saya pun hairan bahawa projek-projek, ketiga-tiga projek yang diluluskan pada tahun 2016 ini, tetapi sampai hari ini tahun 2018 masih dalam status pelaksanaan. Jadi memang kami akan berunding dengan EPU supaya kita bolehlah mempercepatkan pelaksanaan untuk ketiga-tiga projek ini. Tentanglah sekolah-sekolah daif yang disebut oleh Yang Berhormat. Untuk makluman Yang Berhormat, tahun ini projek sekolah daif adalah sebanyak 116, di mana 50 adalah dilaksanakan oleh JKL, 66 adalah dilaksanakan oleh KPM. Tetapi tentang butir yang terperinci tentang sekolah-sekolah yang disebut oleh Yang Berhormat tadi, saya mohon maaf kerana saya tak ada maklumat dengan saya sekarang. Jadi saya janji bahawa selepas ini saya akan dapat daripada pegawai saya untuk serah kepada Yang Berhormat. Sekian sahaja, terima kasih Datuk Speaker. Yang Berhormat Lembah Pantai. Terima kasih Datuk Yang Dipertua, terima kasih Yang Berhormat Menteri. Soalan saya, pada 22 hari bulan Jun yang lalu di kawasan Lembah Pantai, ada sebuah sekolah bernama SMK Seri Pantai yang mana akibat daripada ribut, bumbungnya telah terbang. Ya. Dan saya baru berhubung dengan guru besar sekolah SMK Seri Pantai dan didapati fasa pertama untuk membaik pulih sekolah tersebut yang berusia 51 tahun. Fasa pertama telah siap, di mana pihak JKR telah pasang satu tarpaulin untuk menghalang air daripada masuk. Dan cuma fasa kedua untuk penggantian bumbung belum ada lagi apa-apa tindakan, dan ini mengakibatkan pihak sekolah kehilangan lebih kurang 4 ke 6 kelas dan memang mendatangkan kesulitan kepada guru-guru, kepada murid-murid.
Saya juga ingin ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri Pendidikan serta penasihat beliau yang segera dikerahkan dan juga kepada KSU yang segera datang. Ya. Tapi soalan saya adalah bilakah pihak kementerian akan percepatkan proses ini? Adakah pihak kementerian boleh percepatkan proses ini? Dan satu lagi tambahan, ada bangunan baru SMK Seri Pantai. Tapi di papan tanda rasmi sekolah tu saya ditulis satu soalan tambahan saja itu jadi berkait dengan SMK Seri Pantai. Ada ditulis SMK Seri Pantai Bangsa South. Minta bagi Chan. Ya, Bangsa South. Saya pohon pihak kementerian buangkan nama Bangsa South tu sebab kawasan tu namanya Kerinci. Bangsa South tu adalah development ya, kedai-kedai di situ. Dua perkara. Terima kasih Yang Berhormat. Terima kasih Datuk Speaker, terima kasih Ahli Berhormat Laban Patai. Saya memang kita ambil maklum tentang perkara ini dan saya akan minta lah bahagian KPM pegawai-pegawai saya untuk mempercepatkan proses untuklah membaik pulih sekolah tersebut supaya kita boleh sediakan satu suasana yang yang senang untuk murid-murid kita belajar. Tentang buangkan nama Bangsa Sau itu saya akan bawa balik kepada kementerian dan berbincang dengan Terima kasih Datuk. Sekarang saya jemput Yang Berhormat Setiawangsa soalan ketiga. Terima kasih Yang Berhormat Tuan Speaker dan Yang Berhormat Menteri. Soalan saya nombor tiga. Menteri Wilayah silakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saya ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Setiawangsa atas soalan yang telah dikemukakan. Tuan Yang Dipertua, untuk makluman Yang Berhormat Setiawangsa, penganjuran pilihan raya pihak berkuasa tempatan ataupun PBT adalah langkah ke arah peningkatan amalan demokrasi di negara kita. Ianya bertujuan untuk memberi pengiktirafan dan ruang keterlibatan dalam pengurusan PBT kepada mereka yang telah dipilih oleh rakyat sebagai wakil-wakil mereka. Ianya juga sebahagian daripada janji yang terkandung di dalam manifesto Pakatan Harapan, iaitu janji 25 untuk memperkukuhkan peranan mereka yang dipilih rakyat dalam PBT. Namun demikian, pengamalan pilihan raya PBT ini memerlukan beberapa pindaan perundangan dan penstrukturan kembali PBT itu sendiri. Ianya tidak boleh dilaksanakan secara tergesa-gesa tanpa dilakukan kajian yang menyeluruh mengenainya. Ke arah ini, satu bengkel khas telah diadakan di peringkat kementerian. Dan bengkel ini diterajui oleh Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT yang mana semua PBT-PBT lain berada di bawahnya dan dalam bengkel itu wakil daripada DBKL turut hadir bersama. Bengkel ini yang dinamakan Bengkel Kajian Semula Pindaan Akta Kerajaan Tempatan 1976 telah diadakan pada 12 Julai 2018. Ianya diuruskan oleh Jabatan Kerajaan Tempatan di bawah KPKT. Semasa bengkel tersebut, kluster pilihan raya PBT telah membincangkan berbagai persoalan. Maka pilihan raya PBT boleh dilaksanakan setelah dilakukan pindaan undang-undang dan persediaan dari segi kewangan serta diputuskan juga daftar pemilih yang akan digunakan. Tuan Yang Dipertua, bagi membolehkan pilihan raya diadakan, suatu daftar pemilih perlu diwujudkan berdasarkan kriteria tertentu bagi membezakan pilihan raya umum dengan pilihan raya PBT. Perbandingan akan dibuat dengan negara-negara yang melaksanakan pilihan raya PBT. Tempoh setiap pilihan raya juga perlu diadakan juga akan turut ditetapkan. Untuk makluman Yang Berhormat juga,
bagi membolehkan pilihan raya DBKL dibuat, maka perkara-perkara yang telah dinyatakan tersebut di atas perlulah diselesaikan terlebih dahulu. Ya, ini adalah hakikatnya, walaupun di wilayah persekutuan kita tidak ada kerajaan negeri. Ya, maka ketiadaan kerajaan negeri itu tidak melepaskan kami dan DBKL dan Kementerian Wilayah daripada menyelesaikan semua persoalan-persoalan yang disebutkan tadi. Namun demikian, sambil menunggu persoalan-persoalan ini ditangani dengan jayanya, maka Kementerian Wilayah telah menubuhkan mesyuarat Majlis Menteri yang melibatkan semua ahli Parlimen Kuala Lumpur selaku wakil yang dipilih rakyat untuk berbincang dengan Datuk Bandar dan pihak pengurusan di BKL dalam menentukan hala tuju dan dasar-dasar di BKL. Ya. Ianya tidak sama dengan pilihan raya pihak berkuasa tempatan, namun ianya merupakan satu tindakan sementara sambil menunggu persoalan-persoalan yang disebutkan tadi itu diselesaikan. Ini merupakan amalan ke arah peningkatan pendemokrasian yang diinginkan oleh Kerajaan Pakatan Harapan. Terima kasih. Soalan tambahan yang berhormat Setiawan Sir. Okay, terima kasih Yang Berhormat Menteri, dan saya pun memang sedar bahawa Kuala Lumpur ini situasi dia agak unik kerana ia ditadbir di bawah Akta Ibu Kota Persekutuan dan juga Akta Bandaraya KL, bukannya sepenuhnya di bawah Akta Kerajaan Tempatan. Tetapi dan saya fikir yang kita kena akui ialah sebenarnya Kuala Lumpur ini merupakan pelopor. Ya, pilihan raya kerajaan tempatan dengan izin is the first democratic elections in Malaysia, ya, dalam kita menuju ke kemerdekaan, iaitu pada tahun 1952. Persoalan saya, pada pendapat Yang Berhormat Menteri, apakah model yang terbaik apabila kita ada pilihan raya di tempatan di Kuala Lumpur ini, sama ada rakyat memilih ahli-ahli majlis ataupun Datuk Bandar itu dipilih secara langsung, sama seperti model yang ada di Manila, di Taipei, di London dan beberapa bandar yang lain. Sila. Terima kasih Yang Berhormat Setiawangsa. Seperti mana yang disebutkan tadi, memang ada beberapa model, ya, yang berbeza-beza, ya. Bagi pandangan saya secara peribadi, ya, oleh kerana ini merupakan satu keputusan yang sedang dibahas dan dibincang dalam jawatan kuasa yang khas yang ditubuhkan, saya lebih berminat untuk supaya Datuk Bandar itu dipilih secara direct, ya. Dan pada masa yang sama, ahli-ahli majlis juga boleh turun atas nama parti ataupun gabungan ataupun NGO untuk menawarkan perkhidmatan mereka kepada rakyat. Maka itulah sebabnya mengapa persoalan pilihan raya pihak berkuasa tempatan ini perlu diperincikan. Dan setelah sekiranya itu dilaksanakan, ya, maka struktur DBKL itu sendiri pun perlu kita adjust ataupun kita ubah suai. Kerana sekarang ini Datuk Bandar dilantik dan yang semua di bawahnya adalah subordinate-nya ataupun pegawai-pegawai bawahannya yang mengikut arahannya. Tetapi apabila kita ada sistem di mana pihak Datuk Bandar dipilih, ahli majlis dipilih dan sebagainya, maka power structure-nya dan juga peranan masing-masing akan berubah. Namun ianya adalah lebih penting ataupun lebih baik oleh kerana maxim demokrasi, no taxation without representation, ataupun tidak ada pencukaian tanpa adanya hak untuk diwakili, ya, akan dapat dihayati. Kita nak supaya pihak berkuasa tempatan akan dengar pandangan dan tuntutan rakyat yang membayar cukai yang menghasilkan ataupun yang memungkinkan pihak berkuasa tempatan itu wujud. Kerana tanpa cukai itu, memang badan itu tidak akan wujud, ya. Maka ada beberapa model
akhirnya kita akan serahkan kepada jawatan kuasa untuk membincangnya dan memilih apa yang dianggap yang terbaik. Terima kasih. Soalan tambahan Kementerian. Soalan tambahan kedua Labuat. Labuat. Terima kasih Tuan Speaker. Labuan pun nak bangun sebab dia cover wilayah Persekutuan. Yeah. Yang Berhormat Menteri, dalam kajian untuk skop kajian yang diadakan sekarang ini, adakah ia merangkumi Labuan, yang mana Labuan juga agak unik daripada PBT-PBT lain seperti DBKL juga, yang mana ia mempunyai akta perbadanan Labuan yang sendiri, dan struktur PBT perbadanan Labuan ini lebih seperti korporat ataupun corporation, di mana dia mempunyai pengerusi dan ahli-ahli lembaga pengarah yang mungkin boleh dipilih ataupun dilantik. Yang lainnya adalah ahli majlis penasihat yang sebenarnya tidak mempunyai banyak kuasa ataupun pengaruh di dalam pentadbiran PBT tersebut. Jadi adakah skop ini memasukkan Labuan, dan adakah study untuk meminda akta tersebut termasuk akta perbadanan Labuan itu? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Labuan. Pada mulanya kita ingin memulakan dengan PBT-PBT yang sedia ada, yang mengambil bentuk sebagai PBT. Bagi perbadanan Putrajaya dan juga perbadanan Labuan yang merupakan sebagai satu badan korporat yang pada masa yang sama mengambil alih tugasan sebagai PBT, ianya kita akan tangani di peringkat yang kedua setelah persoalan pilihan raya PBT itu menjadi lebih jelas dan boleh diselaraskan di antara PBT-PBT yang ada. Ya. Tapi dalam visi jangka masa panjang, ya, dalam visi jangka masa panjang, maka persoalan pendemokrasian di semua peringkat, ya, iaitu di peringkat lokal, di peringkat negeri, di peringkat federal, adalah satu perkara yang ingin diusahakan oleh Kerajaan Pakatan Harapan. Maka dalam tempoh 5 tahun ini, insyaAllah kita harap kita akan dapat sampai kepada persoalan perbadanan Putrajaya dan juga perbadanan Labuan, kerana kita set yang untuk PBT dalam tempoh masa 3 tahun setelah segala undang-undang, persoalan undang-undang, persoalan perstrukturan, persoalan perlembagaan dan sebagainya diambil kira. Untuk makluman semua Yang Berhormat, yang terlibat dalam bengkel yang saya sebutkan tadi bukan sekadar wakil daripada kementerian dan PBT, tetapi juga wakil daripada Peguam Negara untuk menentukan bahawa apa yang diputuskan dan pilihan yang dibuat tidak akan menimbul masalah dari segi perlembagaan dan dari segi undang-undang. Ya, terima kasih. Terima kasih. Sekarang saya jemput Yang Berhormat Dungun, soalan keempat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Yang Dipertua. Pohon penjelasan kepada soalan yang keempat. Terima kasih Yang Berhormat Dungun. Tuan Yang Dipertua, izinkan saya menjawab pertanyaan Yang Berhormat Dungun bersekali dengan pertanyaan Yang Berhormat Sarike pada 15 Ogos 2018 kerana ianya berkaitan. Bermula tahun lalu, beberapa inisiatif penambahbaikan dalam lembaga pengarah FGV telah dilakukan. Pertama, Felda selaku pemegang saham terbesar telah menerima 2 kerusi lembaga pengarah bagi memastikan kepentingan Felda dan peneroka terus terpelihara. Selain itu, lembaga pengarah FGV juga telah menerima kemasukan individu yang pakar dalam bidang berkaitan perniagaan kumpulan FGV. Antaranya Datuk Dr. Salmiah Ahmad yang mempunyai kepakaran dalam penyelidikan dan pembangunan atau R&D, Dr. Muhammad Nazib seorang ahli agronomi, Datuk Muhammad Anwar Yahya seorang juru audit, dan Dr. Nessa Durai dari industri minyak sawit. Langkah-langkah ini dilihat mampu memantapkan lagi peranan, tadbir urus dan sumbangan lembaga pengarah
dalam proses pemulihan FGV pada masa depan. FGV juga memperkenalkan Pelan Strategik 2020 atau SP20 pada tahun lalu. Pelan ini dijangka dapat menambah baik operasi perniagaan dan membentuk hala tuju masa depan yang lebih realistik mengikut keadaan pasaran semasa. SP20 ini merangkumi empat teras utama, iaitu keberkesanan operasi teras, menambah baik rantaian nilai perniagaan, keseimbangan portfolio perniagaan dan mengoptimumkan kewangan dan modal insan. Antara perkara utama dalam SP20 adalah meningkatkan pengeluaran buah tanah segar atau BTS, mengurangkan kos operasi, program tanaman semula secara konsisten, menambah baik penggunaan mekanisasi dalam operasi ladang, merasionalisasi bilangan kilang, meningkatkan keupayaan pemasaran produk, mengembangkan peniagaan oleokimia di Amerika Syarikat, mengukuhkan operasi di pasaran ekspor utama, mengembangkan peniagaan gula, melupuskan peniagaan atau aset bukan teras, menilai semula pelaburan sedia ada dan syarikat usaha sama, meningkatkan portfolio peniagaan logistik dan menambah nilai kepada pemegang saham. Inisiatif-inisiatif ini dijangka membantu pemulihan FGV secara berperingkat dalam tempoh jangka pendek, sederhana dan panjang. Pemulihan ini juga dilihat mampu memulihkan persepsi pelabur terhadap FGV sekaligus membantu memberi impak positif kepada nilai saham FGV. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan, Yang Berhormat Dengun. Ya, terima kasih itu atas jawapan yang diberikan oleh Menteri. Saya nak balik kepada soalan asal, iaitu berkait dengan usaha-usaha memulihkan pemilikan saham FGV oleh peneroka. Kerana tujuan asal pemilikan saham FGV ini kepada peneroka adalah untuk meningkatkan kualiti dan taraf hidup para peneroka Felda. Sumber-sumber hasil ladang, bonus, dividen termasuk keuntungan saham bagi membolehkan peneroka-peneroka ini hidup selesa di masa tua. Tapi hari ini berlaku sebaliknya. Jadi adakah akan berlaku penghapusan hutang terhadap saham FGV yang dimiliki oleh para peneroka ini kerana para peneroka terpaksa membayar RM50 sebulan berdasar kepada saham yang diperuntukkan kepada mereka di saham FGV ini. Kemudian termasuk juga penghapusan hutang-hutang lain yang terlibat dengan peneroka. Tujuan asalnya ialah untuk meningkatkan taraf hidup dan kualiti. Adakah akan dihapuskan juga hutang yang ditanggung oleh peneroka Felda, hutang tanam semula, hutang membaiki rumah, hutang membeli rumah, hutang pendahuluan hasil dan lain-lain. Kerana ini termasuk dalam janji manifesto Pakatan Harapan. Jadi saya mohon penjelasan. Terima kasih Yang Berhormat Dungun. Pertamanya mengenai penghapusan hutang-hutang lain. Yang Berhormat Menteri telah menjawab panjang lebar semasa sesi penggulungan tempoh hari tentang hal-hal berkaitan dengan penghapusan hutang-hutang lain. Tentang penghapusan hutang saham Felda ini, pembelian saham Felda ini, saya dimaklumkan kerajaan sebelum ini membuat janji dan itu janji sebelum pilihan raya dibuat tentang penghapusan hutang bagi pembelian saham peneroka. Tapi pada asasnya ketika peneroka menerima bersetuju menandatangani kontrak hutang tersebut, peneroka pada masa itu menerima bahawasanya ia perlu dibayar. Jadi ketika kerajaan sebelum ini membuat perjanjian, tentunya mereka tahu kedudukan kewangan Felda yang agak tenat pada ketika itu, tapi mungkin kerana tempoh pilihan raya amat hampir, maka ianya dibuat. Tentang tujuan asal pemegangan saham Felda, pertamanya memang itulah hasrat peneroka apabila mereka bersetuju membeli saham tersebut. Tetapi sejak dari penyenaraian Felda pada tahun 2012, harga saham dan keuntungan Felda jatuh hampir konsisten setiap tahun.
Jadi inilah antara punca yang memberi kekangan kepada Felda dalam pembayaran dividen, bonus dan sebagainya. Terima kasih. Soalan tambahan. Okey, bintang ni, Rok. Minta. Silakan. Menterian. Terima kasih, Datuk Yang Dipertua, soalan tampan. Saya ingin bertanya. Ada Felda ke Bukit Bintang? Yang Berhormat Timbalan Menteri, apakah kesan ke atas saham HGV setelah HGV diterajui oleh golongan profesional bukan politik? Saya minta penjelasan dari Yang Berhormat Timbalan Menteri. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Bukit Bintang. Daripada maklum balas penganalisa-penganalisa pasaran tentang pelantikan mereka-mereka berlatar belakangkan industri dan juga berlatar belakangkan R&D dalam bidang sawit, pasaran melihatnya secara positif. Dan kita yakin dengan penekanan yang kerajaan Pakatan Harapan berikan kepada ketulusan, keyakinan Prabowo akan lebih meningkat, dan kita yakin dengan kemampuan ahli-ahli lembaga pengarah baru menyumbang kepada penambahbaikan dan pemulihan FGV. Terima kasih. Speaker mohon satu lagi. Boleh? Lagi. Tuan Speaker mohon. Pontian. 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 Boleh. Sangat penting. Pontian. Siapa dulu? Pontian. Ya, Pontian ya. Dulu. Okey, terima kasih. Silakan, FGV ini adalah antara syarikat terbesar minyak sawit di dunia. Dan baru-baru ini kerajaan PH mengenakan cukai ekspor 5% pada minyak sawit mentah untuk diekspor, dan ini menjadikan harga sawit, harga minyak sawit itu mahal dan kurang kompetitif di luar negara. Jadi soalan saya, adakah ia akan dihapuskan yang cukai 5% itu? Satu lagi ialah bayaran kos sehari hidup peneroka tanam semula Felda ini, adakah sudah dibayar? Dan baru-baru ini dia menjadi isu besar di tanah Felda. Terima kasih. Saya jawab soalan kedua dahulu. Walaupun soalan tentang pembayaran sara hidup ini tak ada kaitan dengan FGV, itu tentang Felda. Tapi untuk maklumat Yang Berhormat Pontian, malam tadi pembayaran telah dibuat melalui sistem perbankan, dan pembayaran tunai akan dibuat melalui tanah rancangan masing-masing. Tentang 5% cukai, seperti mana saya sedia maklum, saya rasa sebelum ini pun Kerajaan Barisan Nasional ada memperkenalkan cukai. Jadi tentang hal berkaitan cukai tersebut, saya akan perlu kembali kepada pihak kementerian untuk... Kerajaan BN gantung cukai itu, tetapi kerajaan PH dia start semula. Okay. Jadi yang Berhormat Pontian mengakui ada dan digantung. Ada dan digantung. Maknanya bila ada tu, maknanya benda tu telah dikaji oleh kerajaan terdahulu dan mengadakannya. Digantung, dan kami kalau diperkenalkan semula, saya perlu mendapat maklumat lebih lanjut tentang hal tersebut. Ini adalah minggu kedua saya dalam parlimen. Terima kasih. Terima kasih, Malam Menteri. Ya, sekarang saya menjemput Yang Berhormat Kampa, soalan kelima. Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Soalan saya nombor lima. Terima kasih, Tuan Speaker. Terima kasih, Yang Berhormat daripada Kampa. Soalan nombor lima. Soalannya, Tuan Speaker, berkisar kepada nyatakan jumlah dibelanjakan untuk program Pusat Internet One Malaysia dan juga persediaan dan berkesanan dari segi capaian internet jalur lebar secara kolektif di kawasan program perumahan rakyat, terutama di bandar-bandar besar terpilih di seluruh negara. Tuan Yang Dipertua, untuk makluman ahli Yang Berhormat, program pemberian perkhidmatan sejagat ataupun PPS merupakan inisiatif kementerian melalui Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia ataupun dikenali sebagai SKMM yang dilaksanakan bagi mencapai beberapa objektif. Pertama, ia untuk menyediakan capaian komunikasi secara kolektif dan individu di kawasan kurang mendapat liputan dan kepada kumpulan yang kurang diberikan perkhidmatan. Kedua, Tuan Dipertua, untuk meningkatkan penggunaan ICT bagi membina masyarakat berasaskan pengetahuan. Ketiga, menyumbang ke arah pembangunan sosioekonomi masyarakat setempat. Dan keempat, Tuan Speaker, untuk merapatkan jurang digital.
Bagi mencapai objektif ini, Tuan Yang Ketua, beberapa inisiatif telah dikenalpasti dan mula dilaksanakan sejak tahun 2002. Antaranya adalah satu inisiatif yang dikenal sebagai inisiatif Pusat Internet Satu Malaysia yang dilaksanakan di bawah program PPS. Tuan Yang Ketua, sebanyak 137 buah pusat internet telah diwujudkan pada tahun 2013 dengan peruntukan kos keseluruhan yang dianggarkan sebanyak 249 juta termasuk kos pelaksanaan dan operasi bagi tempoh 3 tahun. Perkhidmatan pusat internet telah diperluaskan kepada kumpulan masyarakat yang kurang akses perkhidmatan seluler dan jalur lebar mudah alih di kawasan bandar, merangkumi 99 buah pusat internet sedia ada di kawasan projek perumahan rakyat ataupun PPR. Sehingga kini, Tuan Speaker, sebanyak 860 buah pusat internet telah siap dibina dan beroperasi di seluruh dunia. Keberkesanan program ini, Tuan Yang Ketua, merangkumi impak yang dikatakan positif ya, terhadap tahap sosial dan ekonomi komuniti yang berada di kawasan liputan perkhidmatan terhad. Inisiatif ini menawarkan capaian internet asas serta peluang-peluang latihan yang berkaitan dengan ICT. Ianya bertindak sebagai pusat ilmu yang dilengkapi kemudahan internet secara kolektif untuk manfaat komuniti setempat yang terdiri daripada semua peringkat umur. Sebagai contoh, Tuan Yang Ketua, pelajar dan golongan belia dapat mengakses maklumat berkaitan peluang pendidikan, pekerjaan, pertanian dan kesihatan. Selain daripada itu, Tuan Yang Ketua, kelas latihan ICT dan bimbingan keusahawanan turut ditawarkan secara percuma di pusat internet. Secara tidak langsung, ia dapat menaik taraf hidup ya, dan taraf sosioekonomi masyarakat setempat. Di samping itu, Tuan Yang Ketua, pusat internet juga menganjurkan beberapa program lain seperti kursus-kursus tertentu, seperti kursus e-pembelajaran, pemasaran atas talian, kesedaran media sosial, bengkel robotik yang cukup penting pada masa dan zaman ini, dan bengkel kreatif multimedia. Terima kasih. Soalan tambahan? Terima kasih, ya, Dr. Ketua. Ya, terima kasih atas yang Bapak Menteri atas jawapan telah diberikan dan memandangkan begitu banyak wang yang telah dibelanjakan sebanyak 249 juta. Saya rasa ada banyak pusat-pusat internet ini mereka tidak disenggarakan dengan baik dan ada yang memang bila-bila pergi pun ia ada ditutup. Jadi apakah rancangan atau langkah-langkah pihak kementerian untuk memastikan memang pusat-pusat internet ini yang telah pun ditubuhkan, dibinakan, mencapai ataupun memberi apa tu manfaat kepada orang ramai seperti yang mana telah dirancangkan. Saya rasa mungkin ia adalah juga perlu untuk kementerian melihat bukan saja di tempat-tempat luar bandar dan tempat banyak bandar-bandar pun dengan izin coverage mobile pun tidak begitu baik. Seperti di Kampar ada tempat-tempat yang tertentu langsung tiada talian data. Jadi adakah kerajaan sedang melihat ataupun mengkaji masalah-masalah ini untuk agar pencapaian internet ini diluaskan kepada keseluruh rakyat Malaysia? Terima kasih Yang Berhormat Yang Ketua. Saya ingin menegaskan sekali lagi bahawa pendekatan kementerian saya adalah untuk kita pastikan bahawa semua rakyat Malaysia dapat akses kepada internet dan memang akses itu pada tahap kualiti yang baik. Dalam perkara itu, saya ingin menyatakan, maklumkan Dewan Mulia ini bahawa kementerian saya sedang melihat kepada langkah-langkah bagaimana kita boleh naik taraf Tuan Dipertua, pusat-pusat internet yang kita ada dari dua segi. Satu, kita kena lihat kepada kriteria. Maknanya bila ada permohonan atau permintaan supaya kita ini ada pusat internet di tempat-tempat tertentu, kita kena lihat kepada kriteria. Misal kata ramai mana orang dalam tempat tersebut dan of course reach dan sebagainya. Itu pertama. Kedua, kita kena lihat kepada program-program yang disediakan. So kalau kita ada pusat internet dan sebagainya, pusat internet ini apa yang kita kena faham adalah ianya di situ dengan program-program tertentu. Maka kita tidak bukan saja kita ada pusat internet untuk kegunaan semua.
Tetapi pusat internet itu memang ada tersedia dengan program-program yang tertentu yang akan membantu masyarakat. Jadi kalau kita lihat daripada sudut itu, saya setuju dengan apa yang disebut oleh Yang Berhormat daripada KAMPA. Apa yang kita kena lihat adalah kita kena pastikan bahawa semua pusat internet yang dulu telah pun didirikan, yang sekarang dalam keadaan daif, ya, ianya perlu dinaik tarafkan. Kita dalam proses melihat mewujudkan langkah-langkah untuk tujuan sedemikian. Dan ini juga membawa kepada perkara yang disebut oleh Yang Berhormat, bahawa kita juga kena lihat kepada kawasan-kawasan bandar juga. Kerana kita tidak mahu ada pusat internet, Tuan Di Pertua, di mana kita tidak ada perkhidmatan atau kita tidak ada internet, ianya tutup dan sebagainya. Ini adalah aduan yang telah pun dibawa kepada saya. Dan dalam 2 bulan yang lalu, saya telah pun minta supaya ianya dilihat semula. We want to have pusat internet that is effective dan akan membawa manfaat kepada rakyat di kawasan-kawasan tertentu. Ini adalah apa yang kita memberi penekanan, because we want everybody to have access to internet. Jadi di mana-mana yang berhormat di sini, kalau ada pusat-pusat internet di kawasan-kawasan tertentu yang perlukan penaiktarafan dan sebagainya, please inform me and kita tengok macam mana kita boleh perbaiki pusat-pusat tersebut. Terima kasih. Soalan tambahan. Soalan tambahan. Call crowd. Yeah, terima kasih Datuk Speaker, terima kasih Yang Menteri. Saya ucap tahniah kepada Menteri kerana pusat internet Satu Malaysia ni nak diteruskan, malah nak naik taraf. Saya percaya Satu Malaysia tak diluputkan atau dihapuskan, ya, diteruskan dasar dan nama. Yang Menteri sebut lebih daripada 860 pusat internet Satu Malaysia telah kita tubuhkan, dan daripada itu kita dapat melatih seramai 550,000 masyarakat luar bandar, kerana tujuan pusat internet Satu Malaysia ini untuk merapatkan jurang digital dan juga ekonomi antara luar bandar dan bandar. Soalan saya, daripada 550 pelayar atau pelanggan pusat internet atau pelatih dalam pusat internet Satu Malaysia ini yang telah berjaya memasarkan pasaran produk masing-masing di talian sama ada melalui Facebook, internet dan sebagainya, dan kalau ada angka tersebut, saya mohon dibekalkan angka tersebut. Terima kasih. Terima kasih saya ucapkan kepada Yang Berhormat daripada Kuala Krau. Terima kasih Tuan Yang Pertua. Terima kasih sebut sebutan yang betul. Bukan Kuala Kucau, kacau. Bukan saya yang sebut, Yang Berhormat sendiri yang sebut, Tuan Di Pertua. Sebenarnya Tuan Di Pertua, saya nak maklumkan bahawa sebelum pusat internet ini diberikan gelaran pusat internet One Malaysia, ianya telah pun diwujudkan dalam tahun 2007. Dan ianya satu inisiatif SKMM di mana kita lihat bahawa perlunya supaya kita ini reach out kepada tempat-tempat tertentu supaya kita boleh bawa manfaat, ya, internet access dan pelajaran ataupun informasi yang boleh kita sampaikan kepada rakyat melalui pusat-pusat ini. Ya, dulu ianya dikenali sebagai PJK atau Pusat Jalur Lebar Community. Ya, so ianya sudah ada. So dalam masa ini kita lihat bagaimana ianya telah pun berjaya. Ya, dan saya menyatakan ianya berjaya untuk kita ini membina minda-minda yang boleh menggunakan internet untuk bersaing dalam beberapa bidang perusahawanan yang tertentu. Ini satu perkara yang sangat baik, kerana kita sekarang menghadapi keadaan di mana seluruh dunia masuk ke atas pentas digital, di mana kita perlu lihat dan kita kena faham bahawa dalam masa depan kalau kita tidak boleh bertanding atau tidak boleh bersaing dengan mereka-mereka lain di atas pentas digital, maka itu menjadi satu masalah. Jadi apa yang disebut oleh Yang Berhormat Kuala Krau itu adalah betul. Kita perlu pastikan bahawa pada setiap masa pusat internet itu ianya perlu dinaik taraf, kerana ini adalah satu bidang teknologi yang berubah setiap hari. So we must make sure that pusat internet itu ianya dinaik taraf, so ianya membawa maklumat, especially program-program yang kita ada. Kita kena pastikan bahawa program-program itu adalah program-program yang selari dengan masa. That means it has to be up to date. Dan dalam keadaan itu, kita boleh pastikan bahawa kita ada bakat-bakat yang sedia ada, kita boleh kumpul bakat ini dan kita boleh mencipta, ya, ramai usahawan daripada kalangan masyarakat kita yang boleh bersaing di atas pentas itu di peringkat keduniaan. Dari segi angka itu, saya boleh dapat angka spesifik. Dia ni ada beberapa bidang yang berlainan, usahawanan, pembelajaran, kesihatan dan sebagainya. Saya akan bawa angka-angka itu secara bertulis dan saya akan serahkan kepada Yang Berhormat Kuala Krau nanti. Terima kasih. Terima kasih. Minta soalan tambahan, Tuan. Soalan tambahan.
Boleh, Yang Menteri, soalan tambahan? Boleh. Jeli. Soalan tambahan. Kira pertangan. Jeli bangun awal. Banyak-banyak. Kita kawan pecung, kenapa pagi jeli? Yang Berhormat, bangun lambat. Jeli berdiri beberapa kali tadi. Terima kasih banyak-banyak, Datuk Yang Dipertua. Saya juga bersama dengan Kuala Krau. Ucap banyak terima kasih kepada kerajaan baru kerana mengiktiraf peranan besar yang dimainkan oleh kerajaan dahulu Barisan Nasional memperkenalkan skim ini. Pusat Internet Satu Malaysia, ada juga Pusat Internet Desa dan beberapa di bawah Kementerian Luar Bandar. Soalan pertama ialah berkaitan dengan penyelarasan. Ya. Oleh kerana terdapat beberapa inisiatif, kadang-kadang kualitinya berbeza. Yang luar bandar mungkin beza daripada Kementerian Multimedia. Seterusnya saya nak tanya sama ada kementerian atau kerajaan nak buat satu audit yang komprehensif untuk melihat pada keberkesanan setiap inisiatif di bawah beberapa kementerian agensi setakat mana ada penyelarasan. Adakah kerajaan mahu memastikan bahawa aduan-aduan diambil tindakan serta-merta ataupun nak disediakan satu KPI, maknanya kalau boleh tidak ada langsung aduan ataupun kualitinya adalah tertinggi. Seperti yang Mak sebut tadi, bidang keusahawanan, satu bidang yang baru, yang banyak orang kampung menggunakannya. Walaupun di banyak tempat digunakan pelajar, tetapi semakin ramai usahawan kecil menggunakan pusat ini. Jadi adakah Yang Berhormat bercadang untuk melaksanakan audit yang komprehensif supaya ada penjelasan antara beberapa inisiatif dan kerajaan diketuai oleh pelbagai agensi dan kementerian? Adakah Yang Berhormat nak bagi jaminan bahawa tindakan segera akan diambil apabila ada aduan daripada pelajar ataupun usahawan tentang internet down umpamanya di kawasan luar bandar dan lain-lain masalah? Terima kasih. Silakan. Terima kasih Yang Berhormat Dr. Jeli. Terima kasih Tuan Dipertua. Tuan Dipertua, memang kalau kita lihat, memang program internet, pusat internet ini diwujudkan semasa pimpinan Kerajaan Barisan Nasional. Tapi saya ingin sebut di sini bahawa di bawah Kerajaan Barisan Nasional, kita lihat bagaimana ada pusat-pusat internet tersebut, tetapi ianya tidak dimaksimumkan dari segi keupayaannya. Kita lihat bagaimana kita ada banyak pusat-pusat yang tertutup, keadaan dia daif, tak ada connectivity. Kalau kita nak bagi perkhidmatan kepada orang, khususnya di masyarakat luar bandar dan sebagainya, kalau kita nak set up pusat itu, kita kena pastikan ianya berfungsi. Tak guna kita ada pusat-pusat di mana kita letak saja logo One Malaysia, logo One Malaysia, tapi ianya tidak berfungsi. Ini masalahnya. Soalannya nak buat audit, tak? Sabarlah. Nak buat audit tak? Sabarlah. Kalau you tanya, saya dengar soalan, saya ingat Yang Berhormat pun kena dengarlah jawapan. Takkan Yang Berhormat tak tahu dulu, Yang Berhormat yang bagi tahu kita daripada sini. Ya, so jadi saya ini nak bagi jaminan. Ya, apabila kita sebut berkenaan dengan audit, bukan sekadar itu saja. Kita kena lihat bagaimana sekarang setiap kementerian ini boleh menggunakan internet untuk memperkukuhkan lagi perkhidmatan kementerian-kementerian tersebut. Maka saya sebut secara contoh, kalau kita lihat kepada pertanian, kementerian dia ada program-program yang tertentu di mana kita boleh bina app. Aplikasi ya, ianya boleh digunakan untuk petani-petani supaya kita boleh memudahkan kerja mereka dan kita boleh maksimumkan profit dalam bidang-bidang mereka tertentu. Kita juga ada Kementerian Kesihatan, kita juga ada kementerian-kementerian yang lain. So saya memang setuju, apa yang kita perlukan, kita ada satu keadaan atau satu program di mana kita boleh koordinat. So koordinasi itu cukup penting dan bukan kita setakat audit. Kita nak adakan audit yang masih yang sedang dijalankan satu. Tapi dalam masa sama kita nak lihat bagaimana semua kementerian yang ada penghususannya dalam bidang-bidang mereka yang tertentu, mereka boleh juga memainkan peranan dari segi memberikan program-program yang tertentu yang boleh sampai ke pusat-pusat internet ini supaya kita dapat lihat keberkesanan program-program tersebut untuk masyarakat tempatan. So itu yang apa kita sedang buat. Kita akan pastikan bahawa kalau kita ada pusat internet, kita pastikan ianya ada perkhidmatan dan perkhidmatan itu adalah pada tahap dan mutu yang tinggi, dan ini adalah satu rancangan yang kita akan lakukan melalui kerajaan baru, Kerajaan Pakatan Harapan. Yang Berhormat, terima kasih. Terima kasih, Menteri. Sekarang saya menjemput Yang Berhormat Hulu Terengganu, soalan 6. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Ketua, soalan nombor 6. Terima kasih Datuk Speaker. Terima kasih Yang Berhormat Hulu Terengganu. Untuk makluman Yang Berhormat, pihak kementerian di bawah pentadbiran Pakatan Harapan
tidak pernah mengeluarkan sebarang kenyataan untuk memperkenalkan subjek kenali agama lain di peringkat sekolah. Namun, ura-ura untuk matlamat pelajaran ini diperkenalkan pernah disuarakan oleh pengerusi jawatan kuasa mempromosikan persefahaman dan keharmonian di antara penganut agama yang ditubuhkan oleh pentadbiran sebelum ini dalam suatu forum. Tetapi, tak pernahlah jawatan kuasa ini ataupun pengerusi jawatan kuasa ini mengemukakan cadangan secara rasmi kepada KPM. Jadi, buat masa ini, KPM tidak pernah membuat sebarang kajian berkaitan perkara ini kerana murid-murid telah didedahkan dengan pengetahuan tentang pelbagai agama di Malaysia melalui kurikulum sedia ada sepertilah melalui mata pelajaran pelajaran sejarah tahun 6. Murid diberi penderahan tentang pelbagai anutan agama di Malaysia melalui tajuk agama dan kepercayaan dengan terperinci termasuklah menyatakan pelbagai agama dan kepercayaan masyarakat Malaysia, menjelaskan kedudukan Islam sebagai agama persekutuan, menjelaskan kedudukan agama lain dalam perlembagaan, menyenaraikan rumah-rumah ibadat di Malaysia, menyatakan keperluan memahami abad ketika berada di rumah ibadat, menghubungkait kepentingan amalan beragama dan kepercayaan dalam kehidupan dan menilai kepentingan menghormati kepelbagaian agama untuk mewujudkan masyarakat keharmonian. Jadi inilah jawapan saya. Terima kasih. Terima kasih. Soalan tambahan? Soalan tambahan yang betul. Soalan yang dibangkitkan kerana status dalam Facebook Menteri mengatakan bahawa lama dah utara saya utarakan malangnya ada saja suara yang tuduh saya liberal dan pluralism. Jadi sekarang beliau telah menjadi menteri. Jadi soalan itu ditanyakan. Hal yang berkaitan dengan kepelbagaian agama ini sebenarnya untuk perpaduan. Untuk perpaduan. Jadi adakah kementerian bercadang untuk kembali kepada zaman tahun 70-an atau 80-an? Di mana dalam buku teks kita selalu disebut dengan nama-nama berbagai bangsa. Ali, Ahmoy, Kumari, Ramasami dan sebagainya. Untuk mewujudkan perpaduan di kalangan masyarakat di dalam sistem pendidikan kita. Terima kasih. Silakan. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih Ahli Parlimen. Hulu Terengganu, saya rasa ini cadangan kita akan kaji balik, tetapi setakat ini memang ada program-program lain yang berhasrat untuk memupuk itu perpaduan, sepertilah kita ada rancangan integrasi murid yang dilaksanakan di peringkat daerah di mana sekolah-sekolah berhampiran berapa jenis sekolah, dua atau tiga buah sekolah jenis kebangsaan, sekolah kebangsaan, sekolah jenis kebangsaan Cina, sekolah jenis kebangsaan Tamil akan digabungkan untuk melaksanakan, mengadakan aktiviti-aktiviti secara bersama-sama. Rancangan integrasi murid untuk perpaduan. Jadi di bawah remote ini meliputi lima elemen, termasuklah kesenian dan kebudayaan, sukan dan permainan, jati diri dan patriotisme, akademik dan juga khidmat masyarakat. Tetapi KPM memang memandang serius tentang isu perpaduan. Jadi dari masa ke segi demi masa kita akan mengkaji balik apa rancangan ataupun program yang boleh dilaksanakan untuk lagi memupuk semangat perpaduan di antara bangsa dan kaum. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Papar dah bangun dan bersenam tadi kat belakangnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Yang Dipertua. Di tempat saya ada 51 buah sekolah rendah. 14 daripada sekolah rendah ini ialah terlalu jauh daripada bandar dan melalui jalan lama. Jadi banyak dan ramai murid-murid tidak dapat meneruskan pelajaran mereka disebabkan tidak mampu untuk menampung tambang bas ke Papar. Dari itu saya ingin mengemukakan satu permohonan kepada kerajaan untuk membina sebuah sekolah menengah di Jalan Lama Papar, Kota Kinabalu untuk keperluan. Papar, ini sesi soal jawab ya. Apa soalannya? Soalannya ialah untuk minta per
bantuan. Dana lah untuk ini, pasal ini adalah kemuskilan yang ada di tempat saya. Itu permohonan. Mohon soalan, soalan tampin, tambahan. Tampin. Kebangkrian, kebangkrian. Tampin. Tidak, Pak. Kebangkrian. Maaf ya, ini soalan yang perlu. Terima kasih yang dipertua. Kita dapati bahwa terdapat di negara-negara Eropa seperti Turki memang sudah didedahkan dengan interface understanding seawal 4 tahun. Jadi di sana mereka sudah diterapkan dengan pelbagai kaedah cara memahami hubungan antara kaum, soal agama dan sebagainya. Jadi soalan saya ialah apakah ada inisiatif lain di dalam kementerian dalam menekankan elemen interface dalam di kalangan pelajar sekolah supaya pelajar dapat didedahkan dengan kefahaman agama lain supaya budaya agree and disagree dapat diterapkan kepada pelajar-pelajar di negara kita. Silakan, Menteri. Terima kasih Datuk Speaker, terima kasih Yang Berhormat Tampin atas soalan tambahan tersebut. Seperti yang saya sebut tadi, elemen tersebut sebenarnya dalam kurikulum sejarah, silibus dalam sejarah kita, mata pelajaran sejarah. Tetapi selain daripada itu, untuk kurikulum pendidikan Islam, pendidikan moral dan juga tema kepercayaan kepada Tuhan juga sebenarnya menyentuh isu yang sama. Tetapi bagi kita, bagi KPM, kalau untuk kita untuklah mengkaji semula silibus ke ataupun kurikulum, kita perlulah masa 2 sampai 3 tahun untuk kaji semula. Tetapi saya terima baik cadangan darang daripada Yang Berhormat Tampin, dan bagi saya ini memang adalah satu isu yang amat penting supaya murid-murid kita sejak awal-awal mereka terdedah kepada pelbagai basic understanding tentanglah agama-agama yang lain. Sekian sahaja, terima kasih. Mohon soalan tambahan satu lagi. Yang Berhormat Pasir Gudang, soalan 7. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera Tuan Yang Dipertua, soalan saya nombor 7. Terima kasih Yang Berhormat Pasir Gudang. Tuan Yang Dipertua, untuk makluman ahli yang berhormat, pembangunan industri hiliran minyak dan gas di Kompleks Petroleum Bersepadu Pengerang atau PIPC di Pengerang Johor melibatkan kawasan perindustrian seluas 22,000 ekar yang menempatkan tangki penyimpanan minyak, loji penapisan minyak, loji petrokimia, loji regasifikasi gas asli cecair serta industri-industri yang berkaitan. Pembangunan PIPC akan dibangunkan menerusi 4 fasa. Adalah menjadi dasar dan ketetapan kerajaan agar rakyat tempatan khususnya dari Johor dan rakyat Malaysia umumnya diberi keutamaan dan peluang pekerjaan serta perniagaan untuk mengambil bahagian dalam pembangunan industri baharu berteknologi tinggi di PIPC. Malah salah satu daripada 6 mandat yang diamanahkan kepada Johor Petroleum Development Corporation JPDC, agensi kerajaan persekutuan untuk menyelaras, memudah cara dan mempromosi pembangunan PIPC termasuk memastikan rakyat tempatan di Pengerang dan Johor secara keseluruhannya diberi peluang untuk turut serta dalam pembangunan PIPC. Untuk makluman ahli yang berhormat, sehingga 31 Mei 2018, fasa pembinaan bagi Kompleks Bersepadu Pengerang PIC yang dibangunkan oleh Petronas berjalan mengikut jadual dan telah mencapai 91% kemajuan projek. Sementara itu, adalah dijangkakan fasa operasi PIC akan bermula pada suku tahun pertama 2019. Berdasarkan statistik bulan April 2018, sebanyak 72% atau 40,446 daripada jumlah keseluruhan 56,176 pekerja yang terlibat dalam pembangunan projek adalah warga negara Malaysia, manakala selebihnya 28% atau 15,730 orang pekerja adalah pekerja asing. Secara umumnya, tenaga kerja asing yang diambil bekerja semasa fasa pembinaan melibatkan pekerjaan kategori 3D, Dirty, Dangerous and Difficult.
adalah terdiri daripada pekerja am dan pekerja separa mahir. Jumlah pekerja asing ini akan berkurangan secara berperingkat sejurus tamatnya fasa pembinaan. Dalam menangani kemasukan pekerja asing di PIC, Kementerian Dalam Negeri telah membentuk task force yang dianggotai oleh wakil dari Kementerian Sumber Manusia, Jabatan Immigration Putrajaya, Jabatan Immigration Negeri Johor, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia dan Johor Petroleum Development Corporation. Task force ini berperanan untuk menyelaras serta memastikan kemasukan pekerja-pekerja asing adalah mengikut prosedur yang ditetapkan dan memastikan mereka ini dihantar pulang ke negara asal setelah tamat kontrak pekerjaan pembinaan PIC. Di samping itu, suka juga saya maklumkan bahawa beberapa langkah proaktif telah dilaksanakan oleh JPDC bagi memastikan warga tempatan berkemahiran tinggi diberi peluang pekerjaan pada fasa operasi PIC di Pengerang seperti berikut. Pertama, mengadakan latihan pensijilan yang memenuhi kehendak industri hiliran minyak dan gas di PIPC kepada belia tempatan. Kedua, mengadakan latihan amali operasi untuk para graduan dalam bidang teknikal bagi memastikan kesediaan dan kebolehpasaran para graduan dari universiti tempatan. Dan ketiga, menjalin kerjasama dengan syarikat-syarikat dan kontraktor dalam memastikan penempatan pekerja atau job placement untuk belia tempatan. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan? Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri. Soalan tambahan saya ialah, adakah pihak kerajaan telah membina atau akan membina pusat-pusat kemahiran teknologi tinggi oil and gas, minyak dan gas ini untuk melatih belia-belia kita lepasan sekolah mendapat kemahiran yang tinggi bagi menggantikan pekerja-pekerja kemahiran tinggi daripada asing? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Pasti Gudang. Satu soalan yang cukup relevan. Buat masa ini latihan dibuat di pusat-pusat pengajian sedia ada. Contohnya di Institut Kemahiran Belia Negara atau IKBN Bandar Penawar, Kolej Komuniti Bandar Penawar, Institut Latihan Perindustrian Pasir Gudang, Institut Kemahiran Belia Negara Bandar Penawar, Kumpulan Pendidikan YPJ dan juga Johor Skills Development Center. Selain daripada itu, untuk program latihan bagi graduan lepasan ijazah, pihak kerajaan juga mengadakan latihan di University Tun Hussein On atau UTHM. Sekian, terima kasih. Ya, silakan Tuan Taman. Aitam. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih Timbalan Menteri. Memang benar bahawa kita perlu bagi utaman kepada rakyat Malaysia, khususnya rakyat tempatan untuk bekerja di situ. Tapi hakikatnya setelah berapa tahun dilaksanakan projek ini, hampir saya rasa 20,000 yang datang ke sana. Dan apa yang menjadi masalah sekarang ialah penempatan adalah satu masalah utama, di mana bukan sahaja blue collar, white collar pun jadi satu masalah menyebabkan hotel itu penuh dengan expatriate. Jadi soalan saya kepada Yang Berhormat, sebagai Kementerian Hal Ehwal Ekonomi, apakah perancangan holistik untuk kita merancang sesuatu termasuk penempatan untuk pekerja asing dan juga white collar ini, supaya kita lebih bersedia kerana projek ini akan berjalan, ianya adalah satu projek yang besar, dan apakah bentuk kerjasama kementerian ini bersama dengan agensi-agensi yang lain termasuk kerajaan negeri untuk sama-sama membuat perancangan awal menghadapi situasi masa depan. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Aitam. Untuk makluman Yang Berhormat, buat sehingga hari ini kerajaan telah memperuntukkan 2.3 bilion untuk pembinaan infrastruktur di kawasan PIPC, dan ini adalah untuk membina jalan raya, bala polis, hospital dan sebagainya. Dan di dalam master plan dengan izin
Pengerang juga terdapat, memang terdapat satu kawasan seingat saya dan seluas lebih kurang 500 ekar diperuntukkan untuk penempatan sahaja. Jadi perkara tersebut telah ada dalam master plan dan ketika ini pun pekerja-pekerja tinggal di kawasan tersebut. Sekian. Sekarang saya berjemput Yang Berhormat Kanowit, soalan 8. Kanowit. Terima kasih. Tuan Deputi, soalan saya nombor 8. Terima kasih Yang Berhormat daripada Kanowit. Terima kasih Tuan Deputi. Soalan nombor 8 berkenaan dengan sama ada kerajaan PH masih menggunakan dasar dan plan pembangunan bagi perkhidmatan telekomunikasi negeri Sarawak selaras dengan dasar dan hasrat kerajaan Sarawak untuk bangunkan program digital ekonomi dia. Tuan Deputi, untuk makluman Ahli Yang Berhormat, kerajaan sedang mengkaji dasar dan plan pembangunan berkaitan perkhidmatan telekomunikasi di seluruh negara, ya, termasuk di Sarawak. Kementerian saya komited untuk menurunkan kos jalur lebar ke paras munasabah dan mampu milik, dan pada masa yang sama meningkatkan kelajuan jalur lebar agar peluang yang lebih luas dapat dinikmati oleh rakyat. Kerajaan juga sedang giat meneruskan projek jalur lebar pinggir bandar ataupun SUBB Yang Berhormat dan jalur lebar luar bandar RBB di bawah inisiatif perluasan jalur lebar talian tetap yang menyediakan infrastruktur jalur lebar dengan kelajuan sehingga 20 mak di kawasan pinggir dan luar bandar. Sehingga kini, Tuan Deputua, sebanyak 9,552 sambungan telah tersedia, manakala sejumlah 16,056 sambungan masih dalam peringkat pelaksanaan di negeri Sarawak. Inisiatif perluasan liputan selular dan jalur lebar muda alih Yang Berhormat juga dilaksanakan yang melibatkan pembinaan menara. So ini adalah satu perkara, pembinaan menara telekomunikasi baru dan penaik tarafan menara telekomunikasi yang sedia ada. Sehingga kini sebanyak 412 menara telekomunikasi baru telah siap dibina, Tuan Deputua, dan diaktifkan. Manakala sebanyak 57 buah menara sedang dalam peringkat pelaksanaan di negeri Sarawak. Selain daripada itu, Tuan Deputua, sebanyak 1,058 menara sedia ada telah dinaik taraf liputan perkhidmatan sehingga 4G, manakala sebanyak 131 menara sedia ada masih dalam peringkat penaik tarafan di Sarawak. Dengan pembinaan menara baru dan penaik taraf akan meliputi menara meliputi perkhidmatan 3G dan 4G, rakyat akan menikmati perkhidmatan internet yang lebih laju dan stabil sehingga 100 meg. Projek jalur lebar berkelajuan tinggi ataupun HSBB yang melibatkan penaik tarafan 13,000 sawat juga telah dilaksanakan di samping projek jalur lebar pinggir bandar dan luar bandar yang kini sedang dilaksanakan yang berhormat melibatkan penaik tarafan 63 buah ibu sawat di negeri Selangor. Terima kasih. Soalan tambahan, Kenawi? Terima kasih. The last word is Sarawak, not Selangor. Right. Terima kasih Tuan Menteri yang amat menyuruh berkenaan dengan pembangunan menara di negeri Sarawak. Soalan ini, Menteri, soalan asal ini adalah tujuan untuk mengusulkan komitmen kerajaan pusat ke atas kefahaman dan janji kerajaan pusat dahulu kepada kerajaan Sarawak berkenaan dengan pembangunan infrastruktur telekomunikasi di mana kedua pihak kerajaan ini akan membangunkan infrastruktur ini on a 50-50 basis. Dan kalau tidak salah faham saya, dalam bajet 2018 kita telah membutuhkan 1 bilion di mana setengah daripada ini adalah akan di peruntukan ini akan diberi oleh kerajaan pusat. Tuan Deputua, Sarawak amat memerlukan peruntukan ini oleh kerana kita juga tidak mau ketinggalan dari segi membangunkan ekonomi kita berasaskan digital ekonomi yang juga selaras dengan the fourth industrial revolution yang memang akan menjadi the game changer dalam menaikkan
tahap hidup rakyat di negara ini. Dan kesemua ini memerlukan very strong support dari segi bentukan dan services, terutama dari kerajaan pusat. Soalan saya, Menteri, adakah kerajaan pusat masih ingin menaikkan kepahaman bahawa pembangunan infrastruktur ekonomi di Sarawak ini akan ditanggung oleh Sarawak dan pusat on a 50-50 basis, walaupun tadi banyak telah dikatakan dengan menara-menara yang telah dan sedang dibangunkan di Sarawak, dan kita dipahamkan bahawa di Sarawak kita memerlukan tidak kurang daripada 5,000 menara supaya the whole of Sarawak state will be covered by cellular and digital services. Dan kedua, adakah kerajaan berhasrat untuk menurunkan kadar bayaran internet, wifi dan broadband services, sebab ini adalah asas ataupun mungkin akan menjadi problem kalau mengikut kadar sekarang ini ialah masih tinggi. Terima kasih. Menteri. Silakan Menteri. Terima kasih Yang Berhormat daripada Kanowit. Terima kasih Tuan Dipertua. Yang Berhormat, saya telah pun memberi penekanan beberapa kali dalam Dewan Yang Mulia ini bahawa kerajaan baru akan menggunakan pendekatan yang berbeza sedikit. Ya, dulu kita ada apa yang disebut sebagai NFP ataupun National Fiberization Plan. National Fiberization Plan ini, dia ada halangan dia ataupun ada kekangan dia. Dari segi kita boleh tarik fiber tetapi sehingga tahap-tahap tertentu saja. Selepas daripada itu, kita kena lihat kepada cara-cara kita boleh connect the last mile. Dan ini sangat penting untuk kawasan-kawasan khususnya luar bandar dan sebagainya. Dan dalam keadaan tersebut, saya telah pun memberi komitmen saya bahawa kita sekarang melihat kepada apa yang disebut sebagai National Fiberization and Connectivity Plan. Ini juga merangkumi negeri Sarawak, negeri Sabah, seluruh Malaysia, dan komitmen saya masih tegas bahawa kita nak lihat dalam masa depan bahawa seluruh rakyat Malaysia boleh menikmati faedah-faedah yang dibawa oleh internet, dan oleh itu dan untuk mencapai matlamat itu, kita kena pastikan bahawa semua rakyat Malaysia mempunyai akses kepada internet. Kedua, berkaitan dengan harga dan sebagainya, pengumuman telah pun dibuat bahawa kita telah pun menggunakan ataupun enforce Yang Berhormat apa yang dikenali sebagai MSAP. Itu dalam peringkat perbincangan sekarang, tapi kita akan terus berusaha supaya kita boleh membawa lebih rendah lagi harga internet, dan saya akan buat pengumuman-pengumuman yang tertentu dalam masa depan. Tapi buat masa sekarang, kita telah pun menyatakan bahawa kita hendak buat masa sekarang permulaan dia cuba untuk menurunkan harga itu sehingga 25%. So as far as we are concerned, we have stated kita ada hasrat untuk double the speed, half the price. Tetapi kita akan menggunakan beberapa peringkat. Buat masa sekarang, we are looking at 25% first, dan kemudian kita akan maju ke depan daripada situ. Terima kasih Yang Berhormat. Soalan tambahan kedua. Yang Bertua. Ya, Yang Berhormat Petaling Jaya. Terima kasih. Soalan saya ialah, adakah kerajaan dalam proses menutup digital divide ya, juga mempertimbangkan isu hak untuk mendapatkan maklumat dan expression? Contohnya, membenarkan stesen radio yang disiarkan oleh NGO seperti Sarawak Report untuk beroperasi. Terima kasih Yang Berhormat daripada Petaling Jaya. Saya telah pun membuat pengumuman bahawa kerajaan baru ini hendak sekiranya boleh, kita nak mengiktiraf hak kepada internet itu sebagai hak asasi. Dan sekiranya itu dilakukan, kita boleh kategorikan hak itu ataupun internet itu ataupun infrastructure atau peralatan internet itu sebagai satu utility, public utility. Kalau kita lakukan sedemikian, maka lebih senang untuk kita ini mempunyai connectivity throughout the whole country. Perkara berkenaan dengan lesson-lesson, radio dan sebagainya, kita ada peruntukan-peruntukan tertentu, permohonan-permohonan boleh dibuat, dan ianya akan dipertimbangkan selari dan menurut apa peruntukan-peruntukan yang sedia ada. Jadi itu adalah kedudukan yang kita ambil dalam Pakatan Harapan, dan saya telah pun sebut, saya ulangi sekali lagi, permohonan boleh dibuat dan ianya akan diberi pertimbangan mengikut undang-undang dan juga kaedah-kaedah yang sedia wujud. Terima kasih. Yang Berhormat Miri.
Soalan 9, teman silakan. Ketiga. Yang berhormat Miri, yes. Terima kasih. Soalan saya 9. Terima kasih Datuk Yang Ketua, Yang Berhormat. Bismillahirrahmanirrahim. Soalan yang bersangkutan dengan perkhidmatan doktor udara di Sarawak dan jumlah pesakit yang telah dirawat. Datuk Yang Dipertua, Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak menyediakan perkhidmatan kesihatan kepada penduduk Sarawak melalui kemudahan statik seumpama 20 buah hospital, 3 institusi hospital, 12 jabatan pesakit luar, 205 buah klinik kesihatan, 7 buah klinik desa, 24 klinik ibu dan anak dan 35 buah klinik komuniti. Bagi penduduk tinggal di kawasan terpencil atau pedalaman serta tiada kemudahan klinik statik, Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak juga menyediakan perkhidmatan kesihatan melalui perkhidmatan kesihatan bergerak menggunakan pengangkutan darat, sungai dan udara. Perkhidmatan kesihatan bergerak menggunakan mod pengangkutan udara dikenali sebagai perkhidmatan doktor udara. Perkhidmatan doktor udara PDU telah bermula sejak tahun 1973 lagi dan kini telah berusia 45 tahun, Datuk Yang Dipertua. Pada masa ini terdapat 9 pasukan perkhidmatan doktor udara di Pejabat Kesihatan Bahagian di seluruh negeri Sarawak. Dibagikan di segi pelaksanaan kepada 3 zon, zon selatan, zon utara dan zon tengah. Datuk Yang Dipertua, peruntukan PDU ini sejak 2010 hingga kini, Kementerian Kesihatan telah menanggung perbelanjaan sebanyak 126.6 juta untuk menjalankan perkhidmatan doktor udara. Purata perbelanjaan setahun adalah 15.8 juta. Pasukan perkhidmatan doktor udara dianggotai oleh seorang pegawai perubatan, penolong pegawai perubatan dan jururawat masyarakat JM dengan izin. Perkhidmatan ini disediakan secara tetap dan berjadual ke lokaliti-lokaliti yang telah dikenal pasti. Selain daripada itu, PDU ini juga bertanggungjawab untuk menyediakan perkhidmatan medical emergency evacuation, Medivac, daripada klinik kesihatan ke hospital, lokasi perkhidmatan doktor udara ke hospital dan antar hospital ke hospital pakar. Perkhidmatan doktor udara di Sarawak memberi manfaat kepada seramai 22,113 orang penduduk yang tinggal bertaburan agak jauh di pedalaman Sarawak, di mana kemudahan kesihatan statik terdekat sukar dihubungi melalui jalan darat atau sungai. Kedatangan kumulatif pelanggan dari tahun 2010 hingga 2017 bagi perkhidmatan ini adalah seramai 297,604 orang seluruhnya pelanggan ataupun warga baru dan ulangan. Perkhidmatan yang disediakan adalah rawatan pesakit luar, outpatient, rawatan susulan penyakit kronik, pengesanan penyakit berjangkit, screening dan sasar ringan, kesihatan ibu dan anak, pendidikan kesihatan dan juga merujuk kes kecemasan atau kes tertentu untuk rawatan lanjut di hospital. Manakala bagi perkhidmatan Medifact, seramai 2,501 pesakit telah menggunakan perkhidmatan bagi tempoh 2010 ke 2017. Adalah menjadi iltizam Kementerian Kesihatan Malaysia dan Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak untuk memastikan bahawa seluruh penduduk Sarawak terutama di pedalaman mendapat perkhidmatan kesihatan seperti yang disarankan oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO dalam gagasan Universal Health Coverage dengan izin. Terima kasih Datuk Yang Ketua. Soalan tambahan Yang Berhormat Miri. Dengan izin, there are 109 tempat this blind doctor go to in Sarawak. Out of that, 96 are accessible by four-way drive. That means it is almost 90%. And also 13 accessible by sungai. So if we can provide this service by four-way drive, the cost will be very much reduced, and also a dental officer can be involved in this program, and also we need doctors. So I ask the minister whether he can consider an alternative system to use the four-wheel drive in order to cut down the costs. Thank you.
Dia minta izin tadi. Ya, dengan izin. Terima kasih sahabat saya yang berhormat. Dia baik, pertanyaan-pertanyaan jawab lisan sehingga soalan yang ke-9 sebentar tadi yang telah dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Miri, Dr. Michael Teo Yong King, yang meminta Menteri Kesihatan menyatakan berapakah peruntukan yang telah diperuntukkan untuk perkhidmatan doktor udara di Sarawak dari tahun 2010 sehingga tahun 2017 dan jumlah pesakit yang telah dirawat di bawah perkhidmatan doktor udara di Sarawak dari tahun 2010 sehingga tahun 2017. Dan persoalan ini telah pun dijawab oleh Menteri Kesihatan sendiri iaitu Dr. Zulkifli Ahmad. Baik, berbalik pada soalan-soalan ataupun waktu pertanyaan Menteri MQT yang menarik perhatian Dewan pada hari ini adalah berkenaan dengan jawatankuasa reformasi institusi dan juga LRT. Baik, laporan terakhir berkenaan cadangan reformasi institusi kerajaan oleh jawatankuasa reformasi institusi telah diserahkan kepada Perdana Menteri bagi proses penelitian pada 19 Julai lalu. Laporan tambah pula akan diserahkan kepada Perdana Menteri pada masa yang terdekat. Jelas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Liu Yu Keong, Jemaah Menteri turut terlibat dalam meneliti laporan tersebut dan ia akan didedahkan kepada Ahli Parlimen dan orang awam selepas proses penilaian. Menjawab soalan Ahli Parlimen Petaling Jaya Maria Chin Abdullah, beliau turut memaklumkan Dewan antara institusi utama negara yang dicadangkan melalui proses reformasi ialah Parlimen, Suruhanjaya Pilihan Raya SPR, Jabatan Imigresen dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM. Baik, berkenaan dengan LRT3, tender bagi projek LRT3 tidak dicadangkan untuk dibuka semula memandangkan kerajaan perlu membayar pampasan dengan jumlah secara besar dan secara tidak langsung juga memberikan implikasi kewangan kepada negara. Jelas Menteri Kewangan Lim Guan Eng, sekiranya dibuka tender baru bagi projek berkenaan, kerajaan perlu membayar pampasan melebihi RM4.2 bilion. Beliau yang juga Ahli Parlimen Bagan menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Kepala Batas, Dato' Sri Rizal American, Nine American. Tambah Lim Guan Eng, kerajaan melalui prasarana memutuskan supaya projek LRT3 dirunding semula sebagai kontrak harga tetap dan ia juga bagi memastikan harga hanya terikat kepada harga tetap iaitu jumlah yang dibayar pada 6% di bawah kadar lama iaitu rakan pelaksana projek PDP tidak lama lagi. Baik, selepas selesai sesi waktu pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan, beberapa usul akan dibangkitkan antaranya ialah pemilihan ahli jawatankuasa kira-kira wang negara PAC yang telah pun dicalonkan nama-namanya iaitu Ahli Parlimen Beluran iaitu Dato' Sri Dr. Ronald Candy dan juga Tuan Kah Wong Kah Woh, Ahli Parlimen Ipoh Timur sebagai pengerusi dan timbalan pengerusi jawatankuasa kira-kira wang negara bagi Majlis Parlimen ke-14. Dan seterusnya akan diusulkan satu usul oleh Menteri Kewangan Lim Guan Eng iaitu untuk memansuhkan cukai barangan dan perkhidmatan 2014 supaya perintah cukai barangan dan perkhidmatan yang dibentangkan di hadapan majlis sebagai kertas statut bilangan ST48 bagi tahun 2018. Baik, kepada anda, teruskan untuk mengikuti persidangan Dewan Rakyat dan anda boleh melayari laman sesawang myclick.rtm.gov.my atau melalui aplikasi telefon pintar RTM Mobile. Baik, sekian saja sidang Parlimen ke-14. Saya Mohan Chin Asami, salam hormat.